Dalam BuzzPop hari ini kita bakal membincangkan 5 berita menarik daripada Star Wars Celebration Europe 2023 yang berlangsung di London, UK hujung minggu lepas. Alright, jadi para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada BuzzPopTV, Kaki Star Wars kita Wan Muhammad. What's up bro? Oh, I'm good bro. John Favreau and Dave Filoni for President of Lucasfilm. Yeah! Dan seterusnya adalah kaki Kaiju kita Munif Malek. What's up bro? How you doing man? Vader! Cannot wait. Let's get this BuzzPop Star Wars celebration on the road. Let's go. Alright. Hey on the bike! Wait, salah. Maka dengan itu kita mulakan perbincangan kita malam ini dengan berita menarik kita yang pertama. Alright, so berita menarik kita yang pertama, jadi kita nampak masa Star Wars Celebration tu, Lucasfilm telah mengumumkan beberapa projek TV series untuk Disney Plus Hotstar, di mana kita ada Star Wars Andor Season 2, Star Wars Tales of the Jedi Season 2, Star Wars Skeleton Crew Season 1, seri live action, kemudian Star Wars The Acolyte Season 1, dan Star Wars Ahsoka Season 1. Hari ini juga kita baru dapat tahu bahawa Star Wars The Bad Batch Season 3 akan kembali, and that will be the final season, dan juga kita dapat confirmation tentang Star Wars Visions Season 2 akan kembali. So lots of Star Wars episodes, there's lots of new Star Wars TV series, tapi kita akan bincangkan dua yang penting, iaitu live action series. So soalan pertama aku dalam segmen ni adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang season 2 Andor mempunyai format unik di mana 12 episod musim ini represents the last 4 years of kehidupan Cassian Andor sebelum dia bakal terkorban di penghujung filem Rogue One. Jadi effectively setiap episod ataupun setiap 3 episod dalam Andor season 2 adalah 1 tahun, following by a time jump, kemudian lagi 1 tahun, and then another time jump. So it will end with the beginning of Rogue One. So silakan kita mulakan dengan Munif. Okay, honestly bagi aku, masa aku first time aku dengar perkabaran ni lah, which is 12 episode, sama macam first season juga. Lepas tu within this 12 episodes ni dia nak cerita the last 4 years of dia punya life kan. Waalaikumsalam. Okay, so sejujurnya yang aku cakap lah, benda first yang pop up dalam kepala aku is kerisauan. Pasal apa? Aku immediately teringat pasal House of the Dragon. Sebab no doubt House of the Dragon memang best gila, and aku rasa kita rata-rata panelis memang thoroughly enjoyed the series. But kalau ada a common criticism lah about the show is pasal dia punya jaring punya time jumps and yalah, the problem dengan cramming such wide space of time within a short few episodes is that number one, takut kita tak sempat nak really think in and appreciate the character punya evolution atau devolution atau dia punya development lah kan. So macam House of the Dragon tu tengok, oh ni budak-budak ni semua anak Rhaenyra. Lepas tu tiba seko-seko dah besar panjang, dah completely unrecognizable daripada karakter budak kan. Lepas tu, you know how am I supposed to feel pasal these guys kan. So macam ni kau tengok ada semua cousin kau ni, kau tengok masa dia umur 3 tahun, oh rupa dia macam ni kan. And then you just tak contact langsung, 8 tahun kemudian dia datang balik besar panjang, macam you know, kau macam ada zero connection dekat dia. So this is the worrying part of dia mesti akan ada time jump so dia nak cram those 4 years dalam 12 episod kan. The other thing pula is one of the strength of the first season of Andor ni, kita tahu dia it's a very human scale punya story within the Star Wars punya universe. And pasal tu dia banyak macam drama, banyak this character dialoguing and interactions, dia punya charm tu kat situ kan. Which some people kata boring, tapi some people memang appreciate lah. But
benda ni dia hanya boleh simmer by giving them time. So again, going back to House of the Dragon dia kata, oh my god, kalau King ni mati, how are we supposed to deal with the fallout, the ramification? 10 years later. So what happens immediately lepas the King punya death ke apa benda, macam where was the heartache, where was the ramification, where was the, macam mana karakter ni grew up to be stone cold hearted a day selepas macam father figure dia kena mati, dia nak adapt dengan benda tu kan. So aku bila dengar saya berita Andor dia nak splitkan episod macam ni, that is my first worry lah. Takut feel tu tak sampai kalau tiba-tiba alamak konflik. Dah 4 years later. So however they do it, hopefully they understand yang macam kena bagi dia simmer tau, kena bagi dia time, kena bagi orang tu macam kalau kau barbecue kan, betul-betul layu dia, betul-betul flip dia, betul-betul baru rasa that juicy meat tu proper kan. Jangan tiba-tiba skip. But the other thing lah kena komen pasal Andor ni, yang ni a more hopeful thing lah. Tadi kita cakap pasal kita punya skepticism sikit. So to be fair, the more hopeful opinion aku pasal cerita ni is that okay, the first season of Andor was great lah untuk establish the world building and the backstory of the main character, which is Cassian Andor himself kan. Tapi aku mengharapkan, so in a way this is a spin-off of the very very much beloved Rogue One. So aku berharap dalam second season ni, apa kata dia tie back a lot of things to the actual Rogue One punya event tu pula. Sebab ni dah kata dia dah final 4 years of dia punya life going to lead into Rogue One kan. So sudahlah cerita pasal masa dia budak-budak, masa dia just a petty thief, masa dia macam jailbreak lah, heist lah pun semua tu. Dia punya early character development yang membuatkan dia jadi the Cassian that we know. So kali ni kalau nak tengok macam things happen yang lagi berkait rapat dengan the Rogue One punya event to itself. And if I may humbly suggest lah kan, since this is the kind of show yang kita dah tahu how it ends, it's one of those shows where we know how it ends kan. So apa kata kalau, I'm hoping they be a bit creative when it comes to the chronological punya narration tu tau. Tu buat cerita maybe macam dia non-linear sikit ke, shattered timeline sikit ke, macam tiba-tiba kau tengah tengok certain part ni jadi masa bila, it turns out benda tu tengah jadi masa the finale of Rogue One tau. And then diselang dengan stuff yang happen maybe 2-3 years before ke apa kan. So surprise us, make the narrative interesting even though kita dah tahu how it ends, and at the same time buat kita tengok Rogue One in a different light tau, kat sesetengah aspek tau. Macam I never saw it that way kan. Atau maybe kau nampak sacrifice tu sebenarnya lagi gila ke, lagi tragic ke, lagi fucked up ke kan. So while the first season did well to establish Cassian, aku harap the second season they would do it well to establish Cassian as the character in Rogue One. So more to Rogue One related stuff, because that's the movie that we love yang spawn this series kan. So itulah kalau aku punya opinion about the episode punya episodic punya strategy. And since we're talking about chronology, yes, to sum it up, please let it simmer. Jangan jadi macam House of the Dragon punya pacing. And secondly, please tie it more to Rogue One. And maybe even some of the Rogue One punya characters kan. Tak pun the culmination, the ending of the episode tu, time tu betul-betul habis kat time dia jumpa Jyn Erso ke apa ke. So that would be great tau. So itulah harapan dan kerisauan aku. Yes, definitely aku agree dengan apa yang Munif cakap. Especially aku looking forward kepada first time Cassian Andor berjumpa dengan dia punya droid K2SO. Akan wait. Betul? So soalan bonus untuk Wan macam mana Wan? Adakah pasal selama 40 tahun dia macam ni kita telah dihidangkan dengan Jedi vs Sith. So for the first time Captain Kennedy cuba memberi hidangan baru, iaitu Imperials versus Rebels. Itu satu macam, kalau kau dah biasa makan nasi lemak hari-hari kan, tiba-tiba dia bagi kau pasta. Betul kau macam tak faham je. Macam apa ni pasta? Aku tak minta pasta nasi lemak. So kita tanya kaki nasi lemak kita Wan Muhammad, macam mana? Adakah kau akan menonton Andor season 2
especially bila dia berkait rapat dengan Rogue One, satu filem yang kau suka. Silakan. Menyesal aku suka Rogue One, geram tu. Okey lah. Okey lah. Aku bagi kau dia punya konteks macam ni lah. Aku sebenarnya suka pasal cerita Star Wars. Apa-apa pun, Jedi versus Sith ke, Mandalorian ke, aku cerita pasal orang kampung kat sana tak boleh nak jalan sebab Imperial ke, ataupun Imperial yang konflik ke, aku suka macam tu. Cuma masalahnya, yang aku nak cakap ni lah, cara kau sampaikan cerita tu yang aku rasa penting supaya orang boleh faham. Sebab kalau kita tengok, banyak orang cara dia hadam media lain tau. Cara orang hadam buku lain, cara orang hadam movie lain, cara orang hadam TV series lain. But walaupun kau tahu benda tu berlainan dan cara, kau perlu gunakan teknik yang sesuai dengan medium yang kau ada untuk sampaikan mesej dan cara penceritaan tersebut. Cuma yang aku boleh simpulkan lah, ni aku bagi umum dululah. Apabila korang cuba memainkan perasaan orang yang tengok tersebut, ni aku tak kata fan, orang yang tengok tu, contohnya macam kau main video game kan, atau macam ni lah, kau main video game, lepas tu benda-benda yang essential, kalau kau nak go in, you need to pay extra. Ni aku punya pendapat lah, you need to pay extra atau apa tau. Ataupun kadang-kadang benda yang essential tu kau bagi lambat, kau panjangkan sangat kan. Macam contoh kan, contoh kau beli set Happy Meal ke apa, ada Big Mac kan, dia bagi kau air dulu, kau minum air, mana Big Mac aku. For the first, macam Nick cakap, for the first 6 episode, kau minum air dulu. Kau tu baru datang Big Mac. Pukir, kau jawab, fuck, aku sekarang nak makan kan. Ataupun, kau pergi tengok movie ke atau apa, kan, dia akan bagi kau burger, tapi dia bagi patty dulu. Oh, mana dia punya sayur apa semua ni. Oh ni, awak kena pergi kedai sebelah, belanja lebih sikit untuk letak yang burger awak. Apa benda ni? So, if you can see, aku nak cakap komen pasal ni, I will go to Andor pula. Andor, kan, kau ambil balik konteks semua masalah yang aku cakap tu kan. Apa yang aku tak tengok lagi Andor, but I know the premise is good. Dia punya ni semua bagus lah, Imperial lah pun, dia punya production sikit pun bagus. Tetapi, apa yang diorang kena track, what being track yang diorang pakai adalah diorang punya grid. Kenapa kata grid? Sebab dia kena apa yang Netflix dengan apa-apa streaming services kena. They try to stretch orang punya attention span dekat series diorang dengan cara making a lot of episode. A lot of episode, dan lepas tu bila aku tanya banyak-banyak orang yang fan yang macam Nick semua tengok Andor, dia kata the first berapa episode terlampau, what we call that, apa kita panggil tu, running. The first 5 episode terlampau, what we call that, slow burn. Slow burn, that is the word. So kau bayangkan, kau slow burn orang, lepas tu orang kadang-kadang lost interest kat episode 3. Sekarang kita dah faham, semua orang kadang dah binge watch satu benda. Lepas tu kalau kau letak pula weekly, lagi diorang akan letakkan masa yang banyak untuk spend satu series tersebut, sedangkan diorang boleh ambil masa tu untuk buat benda lain. Ni strategi kalau kau nak ni lah. So what I think Andor, dulu dekat 24 tu, berapa episod dulu Andor per season? 12 lah. 12. Ya. Sekarang dia buat lagi 12. Ya, 24. So kat sini kita nampak tau, quality is much more better than quantity. If you buat 12, kalau 12 tu best, is okay, orang tak marah. Tapi kalau kau buat even maybe 2 or 3 episode is slow burn, okay, itu pasal dia punya cara lah. Tetapi macam aku cakap kan, ada burger, ada nasi lemak, ada apa semua benda kan. Aku cakap ada yang minum air dulu baru dapat burger, ada yang burger tu kau kena pergi macam Dragon Ball, pergi kedai-kedai lain untuk satu kan. Sekarang, apa akan terjadi sekiranya orang yang jual kau benda macam tu adalah orang yang kau paling benci? Adakah kau sanggup buat benda tu, ataupun kau takkan langsung? Kau tak, saya pergi kedai lain lah. Ataupun kau pergi, kau dah makan semua, kau belah, kau tak bayar. So sekarang tu lah aku cakap, the problem with Andor sekarang yang aku nampak ni is salah satu lah dia punya technical issue dengan dia punya cara penceritaan. Actually the main thing, the problem dia adalah involvement of Kathleen Kennedy. I really need to put this into, okay, kalau ni aku dah share satu benda, mungkin aku boleh play dulu lah sebelum aku pergi konteks seterusnya. You see dekat akaun satu lagi. Ya, mana aku tak? Dah. Wait lah. Korang nilai lah sendiri. Ni waktu Andor punya season 1 punya panel. You can see the context now ya.
Please put your hands together. First up, the creator and executive producer, Tony Gilroy. Oh, semua tepuk Executive ye. producer and president of Lucasfilm, Kathleen Kennedy. Oh. President of Lucasfilm, Kathleen Kennedy. Okey, lah. Executive producer, Cassian Andor himself, Diego Luna. Kau tengok betapa kontras je tu. Okey. Okey. So kau nampak dan aku ada kaji untuk setiap setiap benda yang panel-panelis, panel interview panel kepada Star Wars Celebration tu, mana yang berkaitan dengan Kathleen Kennedy, semuanya low energy. Sampaikan diorang terpaksa macam puji nama-nama yang kita suka. Oh Dave, baru orang tepuk tangan. Oh terima kasih pada fan, baru diorang tepuk tangan. So kat situ kita boleh nampak lah. Sekarang ni aku rasa fan, dia punya kebanyakan tak tahulah, ada orang suka diorang tu tak apalah. Tapi kebanyakan fan yang aku nampak sekarang kan, even though you give the DLC, the burger like that, atau kau bagi air dulu ke, macam tu cara korang buat, kalau orang yang serve tu orang yang kau benci, it will not go anywhere. Tu saya mendapat. Itu dah nombor satu. Lepas tu kalau kau dipaksa tengok, lagi kebencian tu lagi membuat. So in my opinion, the problem is not only about the technical issue, but also about the branding on how you put it. Siapa kepala projek tu, paling orang dah mula memilih. Sebab tentang apa trauma-trauma pasal Marvel ke, pasal Star Wars ke, diorang yang fan-fan pernah kena dulu, they are more like, apa kita panggil, red flag. Yang dia kata, I won't spend my time on this or my money on this because after that aku tahu aku akan kecewa. So I think that's the problem yang aku rasa Disney and Lucasfilm kena tengok angle yang betul untuk branding diorang. Nasi lemak kau sedap ke ataupun kau serve kau menyesal lah. Aku tak nak bagi air dulu, aku bagi kau sempurna Wan. Ada coke, ada burger siap di Happy Meal toy dah Vader ni. Ni bagi aku ketelingkan dia. Kau macam makan. Oh bagus, bye bye. So itulah pendapat aku pasal Andor ni. Tak apa. Nampaknya Wan still adalah fan untuk nasi lemak, tapi aku look forward kepada pasta terbaru daripada kakak Katie. Alright. So dengan itu kita akan ke segmen kedua kita. Soalan kedua dalam segmen pertama kita, iaitu berkaitan dengan juadah baru daripada makcik KK kita. Alright, so soalan ni untuk Wan Muhammad ya. Apakah pendapat anda tentang siri Star Wars The Acolyte yang berlaku 132 tahun sebelum filem Star Wars Episode 1 The Phantom Menace, ketika era The High Republic, yang bakal memaparkan pelakon Daphne King sebagai seorang Sith apprentice ketika zaman kegemulangan Jedi mula hancur dan kultus Sith semakin menular ke seluruh galaksi. Kalau kau nampak dalam set foto ni, the one on the leftmost tu adalah pelakon daripada Squid Game, Lee Jun-jae. Kemudian kita ada a female version of Darth Maul, iaitu Zabrak. And then kita ada Padawan seperti biasa. Dan yang awet dengan rambut tocang-tocang tu adalah Daphne King, iaitu daripada filem Logan. Dan finally, we getting a Wookiee Jedi. So, Wookiee Jedi, Wan. Wookiee Jedi. Adakah kau tak happy? Silakan, Wan. Okay. Sebelum apa-apa, kau tengok aku ada share satu screen ni lagi. Okay. Boleh share kejap. Okay. Ni kau beri konteks lah. Okay. Sekarang ni I think semua viewer dengan penonton semua dah tahu apa aku punya stand pasal Kathleen Kennedy. So aku tak nak ulang benda tu lagi lah. But now, I'm going for the technical issue. Okay. Kalau orang ingat aku benci Kaki tak ada. Lagi aku bagi technical issue pasal Acolyte ni. Okay. This is about, wait, let me full screen dia. Korang boleh nampak kan? Okay, this is Star Wars Theory tau. Star Wars Theory ni salah satu daripada YouTuber yang Star Wars yang memang orang respect lah. Dia punya subscriber banyak apa semua. Dan dia sepanjang masa selalu konsisten dengan apa yang fan nak lah. Apa semua dia nak, dia konsisten. Dia walaupun dia neutral macam mana pun, dia akan cakap pendapat dia secara neutral dan juga secara terang-terang lah. Okay, this is about 1 year ago. Dan aku memang tahu yang orang yang buat High Republic dengan buat Acolyte ni Leyland nama dia, Leslie Helen ni, dia ada banyak isu juga. Dan aku buat kajian secara mendalam untuk confirmkan apa yang aku tahu ni lagi. Dan aku dapati yang daripada video ni, Acolyte show has me concern from this report. Okay, aku tengok balik kan dia apa yang dia cakap ni. Aku agak terkejut
bahawasanya tim-tim untuk buat High Republic, Acolyte ni, kebanyakannya tidak tahu pasal Star Wars. They are not fan like, okay, they can consider what kind of fan they are, tak apa. Tetapi bukan aku kata secara hardcore atau gila-gila lah. Okay, dia tak macam Dave Filoni, tak macam Jon Favreau, tak macam orang lain. Okay, aku tak akan play video ni, sebab video ni 10 minit, nanti akan masuk. Tapi aku akan ringkaskan apa yang dia cakap. Okay, dia kata, berdasarkan news yang sampai tu sampaikan dalam orang Acolyte tu, ada orang baru tahu yang Luke dengan Leia ni adalah sister. Dia orang pun tweet, tu dia ni sister, I baru tahu. Aku macam, aku macam terkejut lah. So, you take most of the 90% people that doesn't know in depth about Star Wars to make some IP, new IP, that is about Star Wars. Dia cakap, dia punya perumpamaan engkau tengah carpenter nak buat kerusi, tapi kau ambil orang yang butcher. Orang yang seorang tukang daging untuk buat Star Wars. So, this is the thing yang buat Acolyte sekarang ni tau. Okay, ada orang kata tapi nampak awesome. Ingat tak apa aku cakap during Mandalorian punya bedah season 3 episode 6? The cameo is the opium. The opium tu, kau namkan benda tu. So, sekarang ni, aku takut Acolyte ni, benda-benda yang dia masukkan tu tidak konsisten pasal Star Wars. Tu ni pasal technical issue. Ni pasal technical issue dulu Ada lagi dia punya law pula aku nak masuk. So, aku takut semua nampak visually bagus. Tapi bila kau masukkan dalam Star Wars universe, kau rasa macam this is not Star Wars. Contoh dia ada bagi dalamnya. Nanti kau tengok video ni nantilah. Ada satu dalam High Republic punya komik dia bagi satu contoh. Ada Jedi tu tengah jatuh daripada bangunan tinggi. Lepas tu sebab dia nak berhenti, nak friction kan supaya dia boleh tahan daripada jatuh pada bangunan tinggi tu. Dia keluarkan lightsaber dia cocok dekat bangunan tu, friction. So dia berhenti tengah-tengah, stop. Okay, that is very cool. Tetapi that is the opium. The opium is the coolness. But in term of law, lightsaber doesn't function like that. So kau nampak tak apa yang Star Wars Theory cakap sama dengan aku punya pendapat lah. You need to know the universe building atau apa semua supaya cerita tu nampak real. Salah satu contoh aku nak bagi ialah dalam Star Wars episode 8. Bagi aku tak kena lah The Last Jedi tu kan. Aku masa tengok The Last Jedi semua best. Masa Holdo buat Holdoran tu bagi hyperspace punya maneuver tu best. Even though it's cool, aku suka mama satu bawa tu senyap, it's visually stunning. But in Star Wars universe, there become a problem where suddenly people realize we can use hyperspace as a weapon of mass distraction. Why didn't they use that? So nampak tak inconsistent ni? Ada orang kata, ini cerita biasa lah, Star Wars cerita biasa budak-budak. No. Because they have their own canon. Dia dah ada sampai banyak-banyak buku encyclopedia cakap in scientific term untuk justify benda tu tau. And then Star Wars juga dah melahirkan banyak orang-orang yang tak kisah lah, engineer, semua menggunakan idea-idea tu inspire untuk tengok Star Wars. So kalau kau bagi satu benda yang tak kena dengan universe diorang, kau nak buat apa? So now I masa Acolyte ni, itulah yang aku bimbang sekarang ni. And then kalau aku nak bagi lagi ni lah, masa Leslie Helen kena interview dekat preview panel tu, nanti korang boleh tengok kat Star Wars punya YouTube, dia macam fan tak tepuk sangat dengan dia tau. Tetapi apa yang berlaku ialah dia cuba macam dia tengok fan tak tepuk sangat, dia akan cakap it doesn't matter kalau korang tak suka tak, Star Wars is also about my spiritual. Dia nak guilt trip orang lain, lepas tu dia nak buat dia menangis. Walaupun aku tak nampak air mata keluar. It's not like how Dave Filoni menangis atau apa. So Leslie Helen, dia cakap macam tu. Even dalam interview lain, dia tak boleh nak recall Star Wars movie by name. Dia boleh cakap dia baca expanded universe. No, you need to know all about Star Wars. Okay, now I want to go about the reason lah. Dia macam the reasonable reason ni. Disney is a multi-billion dollar company. You can search for any talent yang betul-betul gila Star Wars tapi talented macam Jon Favreau dengan Dave Filoni. You can do that. Why? You need a person, dia si Helen, yang ada kontroversi dengan Harvey Weinstein, dia punya ex-secretary yang enable dia. Walaupun dia work, dia kerja dengan Harvey Weinstein, lepas tu dia pula tak bising-bising sampai dia dah kena pressure baru bising. Lepas tu kau masuk dalam Lucasfilm, lepas tu tak tahu pasal Star Wars, hanya study certain thing, lepas tu dia pun salah satu orang yang menyalahkan fan sebab sesuatu. Then now you want to give us Acolyte. Walaupun nampak stunning apa semua, it's just an opium. And I'm afraid of what gonna happen for Acolyte. Walaupun benda tu best. So that is my opinion now about Acolyte lah. Memang aku berhati-hati. Dan bagi aku lah sebenarnya kan, I'm okay lah Leslie Helen ni letak Acolyte. Dia nak try tak apa eksperimen. Tetapi when Katie Kennedy at the helm,
daripada direction tu, okay, kau ni seorang ibu bapa lah, kalau dia nak didik anak dia, walaupun anak dia tu kasar ke apa kan, if they know a good direction, what is the good direction for future of dia punya keluarga kan, dia mesti direct, kita kena buat macam ni, okay ni salah, awak kena buat macam ni sikit, boleh buat macam ni tapi kena macam ni, ada direction dia. Dave Filoni and Jon Favreau, dia tahu Star Wars ni apa, mana direction nak pergi. Kalau kau bagi Kathleen Kennedy yang dah di maneuver since 2012 sampai sekarang, direction dia memunahkan Star Wars, duit pun tak masuk, Disney pun rugi, shareholder pun rugi. Do you want this to be your parent? So now, Kathleen Kennedy boleh ke guide Leslie Helen ke jalan yang benar? Tak boleh. So now that is my opinion on Acolyte. Walaupun nampak bagus, I am very red flag kat benda ni. Itu sajalah. Menarik. On the other hand, apa pendapat kau Munif? Pasal kita nampak masa Star Wars Celebration, dia punya lead hero tu, iaitu Jedi Master, kalau gambar sebelah kiri sekali ni, is Lee Jun-jae daripada Squid Game. He was speaking the whole interview dalam Korean tau. Maksudnya dia tak pandai cakap bahasa Inggeris tau. So macam dia nak melakonkan watak Jedi Master dalam The Acolyte, takkan dia nak cakap Korean. Itu satu. Lepas tu lagi satu, pelakon person of colour, dia buat komen bahawa selama 40 tahun Star Wars is patriarchal. So they look forward kepada The Acolyte pasal dia ada force is female. Are you concerned that agenda melebihi plot ni? Silakan. Okay, itulah actually the kadang-kadang pelik kan. You think by now you know better how to promote an upcoming movie or at least understand your fan base tau. So Star Wars especially, bukan nak gatekeep, but these are the facts tau. Fans of Star Wars ni, you know, you live through the 70s, you live through the 80s and the 90s. So kau tahu the hardcore ones are the geng-geng uncle-uncle ni. And we do not gravitate to this benda-benda woke bullshit bodoh representation apa semua ni. Which the funny thing, the ironic thing juga is that again, bukan nak gatekeep, tapi at the same time pasal the Star Wars has always been very progressive and diverse tau. Which membuatkan aku tak faham with some of these comments. And this seemingly lah nampak macam attempt untuk fix something that was never broken in the first place. Itu yang aku risau lah. Kalau nak cakap the force is female, kita ada Mon Mothma dengan Princess Leia since 1977 kot. It doesn't need more representation macam, I don't understand. Lepas tu of course like in after the millennium kita ada segala Ahsoka, Bo-Katan lah, tu Hera, Syndulla lah apa semua kan. So Hera Syndulla tu achievement dia mengalahkan habis semua all the other macam male punya general, punya rebels ke apa kan. Lepas tu, and let's not forget the trilogy 7, 8, 9 tu macam banyak benda retcon to empower the female characters, the colored characters. So aku tak tahu celah mana yang kau boleh kata Star Wars ni patriarchal lah. So entahlah, memang pelik. Tak, kau nak cakap saya female memang tak habis cerita. Macam okay, tadi kita cakap mostly about the good heroic females kan. Kalau kau kata kenapa all the cool bad guys pun semua lelaki, tak ke? Kalau kau tengok all the Night Sisters, contoh one of the scariest sects in the Star Wars punya world tau. And a planet of macam female dominated nightmare fuel tau. Where the men are practically macam non-existent kan. Lepas tu, entahlah kau ada some really badass female inquisitors lah apalah. So even the cool bad guys pun ada the ladies. In fact kau tengok yang Star Wars apa yang animated yang baru-baru ni, yang dia buat style-style macam anime semua tu pun ada Sith perempuan jugalah apalah. Kan? So really tak faham where all this comment is coming from. Here's the funny thing. As someone yang also tengah macam aku tengah since the announcement of all this new series and movies ni, and dengan nak masukkan watak-watak di animated series into live action apa semua, aku pun sekarang ni tengah on a journey to recap and tengok balik all the animated series yang aku terlepas dulu kan. So
bila aku tengok all these animated series, and these are shit from like 2008 and everything tau, even dari tu pun tengok sebenarnya dah sangat progresif and inklusif dari dulu tau Star Wars ni. Macam for example lah, aku tak ingat, tapi dalam Clone Wars tau, one of the episode dalam Clone Wars, Obi-Wan depa pergi tu dekat Hondo punya base tu, that pirate tu kan. Dalam tu dia pasang lagu Bollywood terus tu. Jadi like one of the alien language tu. Dalam dia punya Hondo punya bar tu memang lagu Bollywood tau. So tak tahulah, it's so diverse. It's so diverse culturally, and it's so balanced juga dari sudut gender kan. So I don't understand where this whole need to social engineer the status quo of Star Wars is coming from. And korang tahu aku punya stand, as aku cakap banyak kali, kau buat any product, kalau at the forefront, at the intention of pemacu produk tu is not creativity, but instead is something financial or social, dia akan jahanam. Kalau kau nak cakap aku tak progresif ke apa, and aku banyak kali buat keluar contoh ni, I am a big fan of The Boys punya komik. And bila aku tengok series dia, banyak karakter yang aku suka, depa race band, depa gender band, sexual orientation pun dah tukar, yang tak gay jadi gay, yang tak lesbian jadi lesbian, apa semua. But I freaking love the series. But at the end of the day, the changes yang dia buat tu, dia tahu is untuk put forward the story, the theme of The Boys, which is the fucked upness. Macam contoh Stormfront tu. Stormfront tu dalam komik lelaki, tapi dia buat Stormfront perempuan in the series. Okay, dia bukan isu tau. Kita tanyalah, kenapa kau buat dia jadi perempuan? Dia buat perempuan sebab dia nak tunjuk, dia nak emasculate Homelander tau. Homelander tu so ego, rasa dia paling best. Lepas tu dia dah lah very sexy semua. Bayangkan kalau dia finally jumpa seteru dia, orang tu sama kuat, sama hebat, sama scary dia, and that's a girl tau. Tak kacau lah dia punya psyche kan. So the intention is to make the whole Homelander situation lagi fucked up. Dengan itu, they creatively gender ban Stormfront. Then that's fine. The product doesn't suffer, and orang pun is receptive to the change. So kalau macam di Acolyte ni, okay, kita dah nampak, you know, you're gonna have a female Sith trainee lah, lepas tu ada Korean Jedi Master lah yang haram takkan cakap English apa semua. It's okay, I don't mind, I reserve judgement. Tapi kau dah start duk cakap pasal ini sebenarnya sebab Star Wars patriarchal lah. Then you know, then that becomes a problem lah. Pasal dari situ kau dah nampak your intention is not creativity based like The Boys. Your intention is to forward a social agenda, and kau akan terima lah backlash lah. So nanti kalau orang tak tengok, kalau kutipan teruk, jangan cakap saya patriarki pula. Nanti semua nak blame patriarki. Oh, review bomb. Apa benda review bomb? Kalau orang tak suka, orang bagilah review teruk. Tak ada review bomb kan. So tu lah, bagi aku tu lah, that's the thing. Kalau in fact tu macam, this news can go both ways tau. Contoh macam we have a Jedi Master yang completely tak cakap English kan. Kalau it's done the right way, aku defend. Aku cakap, this is macam dunia alien. No? You don't know half the things the cast are saying. Kadang-kadang watak-watak background lah apa. Macam, you don't know what the Ewoks are saying. You don't give a shit. So you don't know macam some iconic characters, Chewbacca, all the Wookiee, you don't know what they're saying. No one gives a shit. So this guy, kau tak faham sebab dia tak cakap English, but dia still cakap some kind of, you know, Korean, which is a human language. But fine, kau tak faham, it's not English. But if you want to compare, the Wookiees and the Ewoks are worse. So kau boleh kata it's fine, it's no problem. So sebenarnya tak ada masalah. The changes tak ada masalah. Tapi kau dah release kau punya intention by cakap Star Wars ni patriarki, it needs fixing. That is the problem. It's not because kau cast a Korean. It's not because kau cast perempuan. It's that statement tu, and okay, other product kau nak cakap patriarchal, fine. But not Star Wars tau. That is objectively inaccurate tau. Not Star Wars. Definitely man. Itulah. Yep. Aku nak tambah sikit untuk reinforce apa yang Munif cakap. I think aku tahu apa jawapannya Munif. Kenapa diorang ni cakap macam ni pasal Star Wars apa semua kan?
Sebab in the first place, Star Wars teori dah cakap dah. They didn't know about Star Wars in the first place. So, dia diorang tak tahu. Dia baru tahu Luke dengan Leia is brother and sisters. Lepas tu, Ahsoka ni macam ni ke? Bo-Katan ni macam ni ke? What? Okay, by the way, aku dah share satu link. So, kau boleh share screen tu dulu. Okay. Ini adalah Kaki Shakov. Dia punya komen pasal Captain Marvel 3 years ago. Okay. Yang ni, korang tengok link ni, nanti korang pergi buka sendirilah. Dia cakap kan, kalau repost, dia cakap, Kaki Shakov cakap kan, in order for, bukannya Captain Marvel tu masalah, tapi cara yang dia nak earn dia punya respect tu yang bermasalah. Dia punya cara pencitraan, cara dia bukan earn sebab dia perempuan tau. Dia kena earn, kalau betul-betul kena earn sebab dia kena earn benda tu. Tapi Captain Marvel punya style ialah mencerminkan dia ni seorang perempuan dan dia kena ada semua dia punya right. Macam tu. Sama lah masa kita tengok Star Wars The Force Awakens, Rey punya style sebab dia macam ni, kau nak bagi senang semua kat dia, tak ada training, tak ada apa kan. So, aku takut yang di Acolyte punya series ni, dia akan buat benda yang sama juga. Macam apa yang berlaku kita kata yang pasal apa, one of the cast Acolyte yang Munif cakap tu, patriarchal kan. Aku takut nanti dia akan buat macam Mary Sue dekat semua karakter diorang. Dan dia writing pun tak bagus. So that what I betul-betul takut pasal Acolyte ni lah. Bila Munif cakap macam tu, yang dia akan jadi agenda beri yang first tau. Dia doesn't know about Star Wars, dia doesn't know about Bo-Katan, dia doesn't know about Ahsoka, dia doesn't know about Sabine, dia doesn't know about Princess Leia. So aku patut dia orang tak expect benda dia macam ni. Dia kata Star Wars ni practical, patriarchal. Mon tu ketua ni public lah dia. Walaupun dia teruk tapi dia ketua ni public, kau tahu lah. Okay. Tapi kalau aku nak tambah sikit dah, aku dah miss pasal law of Acolyte dia kan. Kan dia 130 tahun sebelum The Phantom Menace. Seperti apa yang kita tahu, The Sith punya ni dah 1000 tahun diorang dalam gelap tau. Dan diorang ada 2 apprentice saja. Yang Acolyte ni aku rasa mungkin Sith lain yang duduk under the radar tapi still survive amalkan Sith diorang. Cuma Sith yang kita tahu macam Darth Plagueis, macam penting tu semua benda yang di-highlightkan dalam cerita lah. Cuma aku rasa benda ni akan go both way lah. Idea the Acolyte semua yang ni, property yang kau cari dah bunuh supaya takkan ada dia punya resistance untuk jadi dia punya the only true powerful Sith. Ataupun dia akan seratkan Acolyte ni jadi orang bawah, bukan dia punya main Sith, untuk buat dia punya Exegol punya apa dalam Star Wars episode 9 yang tak canon tu. Dia punya tu lah. Dia punya agenda nantilah. Mungkin dia akan pergi ke sana lah kot. Dia punya Acolyte yang mana Sith ni, dia akan kumpulkan untuk buat dia punya final plan. Dia punya final order apa benda tu lah. Tu yang aku boleh speculate lah. Mungkin akan ending ke situ lah. Nampak aku suka macam cerita macam ni, apa semua dia nak buat bebas kan. Tapi dia punya kepala, dia punya parent tu yang aku ada masalah. Catherine Kennedy. Oh my god, tu je lah. Bahaya dah banyak-banyak 3 jam ni. Alright, so segmen pertama kita amat panjang, dah masa 38 minit. Tapi kita ada 4 komen menarik untuk segmen ni. Pertama, Ismail bertanya, berbaloi tak tonton Andor season 1? Kalau kau tanya 1 memang dia cakap tak best lah. Tapi kalau kau dah biasa dengan hidangan nasi lemak selama 40 tahun, maybe kau nak cuba pasta pula ke atau mi goreng, that's what Andor is lah. Dia punya rasa tu lain daripada whatever Star Wars kau pernah tonton in the past 40 years. Tapi pergolakan antara Imperials dengan Rebels is something yang kita tak selalu nampak. So it's something different lah. Dia slow burn tu kena tahan sikit. Aku tak tengok tapi rasa slow burn tu lah yang aku menangis lah. Alright. So why don't you put every episode quality kan, barulah best kau tengok. Tak boleh kau tengok macam satu apa salah drama pukul 7 lagi. Good story. Dia kalau aku pula nak komen pasal Andor ni, aku boleh cakap macam ni lah. Dia depends on what kind of watcher atau Star Wars fan kau ni lah. Sebab ada setengah orang dia jenis macam apa orang panggil completionist tau. Kalau main video game ni dia panggil completionist, meaning setiap macam kau main game Sekiro tu kan, contoh kan, setiap achievement, setiap trofi tu kau nak unlock, kena cari kena cari seruling sampai 8 biji keliling dunia ni pun kau cari benda yang tak berkaitan dengan the main mission, the main story semua kau buat kan. So kalau kau jenis yang completionist and kau pula jenis yang macam Kaki immersion tau. So Kaki immersion ni, yang ni macam aku lah kadang-kadang. Tapi aku more towards Marvel punya universe lah. Aku suka gila tu. Betul, Fantastic Four, lawan dengan Galactus, Infinity Saga apa benda semua. Tapi at the same time, so aku suka sangat dunia tu. Kadang-kadang aku suka baca dia punya Deadline series punya komik tau.
Macam Deadline ni dia cerita pula, okay, Ben Urich kan, dari perspektif Ben Urich, dia reporter, dia on the ground from a human perspective. Kau tengok selalu kalau komik kau nampak Fantastic Four lawan Galactus kan. Tapi yang komik Deadline tu kau tengok kau civilian, kau tengah minum kopi, Galactus tumbuk, Fantastic Four terkena bangunan, bata tu jatuh atas kereta depan kau. Dia tunjuk dari perspektif orang yang on the ground apa yang dia rasa kan. So kalau kau jenis suka benda tu, bagikan dia add layers to the world, which also macam tolong with the immersion. Kau boleh try layan Andor ni sebab dia macam tu. But having said that, dia pun itulah sebagaimana komik Deadline tu juga, dia bukan pasal superheroes. So kalau Andor ni pula, dia bukan pasal the space wizards with the lightsaber semua, tak. Kalau that's not your jam, then jangan tengok. Tapi kalau kau nak add the layer to the characters and the universe yang kau dah suka tu, kau boleh try layan. Tetapi dia memang sangat slow burn, and 12 episod tu rasa macam 30. Begitulah. Dia macam kalau kau layan filem Star Wars Rogue One ataupun Rogue One A Star Wars Story, dan aku rasa kau boleh layan Andor Season 1. Dan untuk fan Andor Season 1, one way out, one way out, one way out. Aku nak tambah sikit lagi. Apa yang Munif explain ni adalah cara yang betul, yang aku sesuai mana Munif you know Munif apa ni, cara yang betul untuk explain kat orang macam mana kau dah makan burger dengan satu set, tetapi lepas tu ada satu lagi nugget untuk kau beli kat sana. Apakah untuk kau convince kau orang tu untuk makan nugget kat situ tau. Aku tengok apa yang Leslie Allen buat waktu interview. Dia macam menyalahkan medium tu sendiri. Saya tahu kenapa orang tak baca ni semua sebab bla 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 bla. Bagi saya Star Wars adalah macam saya spiritual bla bla bla. So kau buat orang menyampah nak tengok buku atau apa tau. Macam Munif explain ni betul. Kalau kau betul-betul nak completionist, bagus. Kau macam attack orang tu lagi untuk tambah knowledge kan. Untuk High Republic punya law. So aku rasa betul lah cara penyampaian tu yang akan attack orang tau. Kalau kau cakap, oh nugget tu, kenapa kau tak pergi kedai makan nugget tu? Kau tahu tak, korang ni pemalas nak makan sini je, nak bagi orang suap, tak nak pergi sana beli nugget tu Kalau aku akan cakap, nugget tu sedap tau kau tahu. Kalau kau beli nugget tu untuk makan dengan burger ni, ya Allah sedapnya. Complete tu. Kau nampak nugget ni ada jus macam ni. Burger ni ada jus macam ni. Bila kau makan baru kau tahu kesedapan tu ke mana. Orang tu sendiri pergi berjalan, awak jaga burger saya sekejap, saya nak pergi ambil nugget. So macam tu lah aku rasa penyampaian tu. So kita boleh nampak lah dia orang ni apa sebenarnya. Pasal Star Wars tu pasal agenda sendiri. Kenapa awak tak suka saya punya benda? Awak tak suka dia. Tu lah aku nak nambah. Actually interview Tony Gilroy dekat Star Wars Celebration lagi best daripada Leslie Allen. Tony Gilroy yang buat Andor, Leslie Allen yang buat Acolyte. Alright, so kita ada 3 lagi komen. Komen seterusnya adalah daripada Wan Faris yang mengatakan soalan luar topik. Betul ke Jon Favreau pernah ugut nak belah daripada Mandalorian? Sebab Kathleen Kennedy kacau bahagian kreatif. Dan reunite between Mando dan Grogu pun keputusan Kathleen. Aku rasa yang reuniting tu adalah keputusan Jon Favreau. And nak letak dalam Book of Boba Fett, that was keputusan Jon Favreau juga. I don't think it was Kathleen Kennedy. Wan, kau tahu apa-apa tentang kontroversi ni? Aku rasa lah I'm more lean to semua keputusan Kathleen Kennedy. Because ini aku nak cakap satu benda lah. Walaupun tiada bukti-bukti yang kukuh berdasarkan mahkamah punya legal punya style dia cakap macam ni kan, kita boleh nampak tau. Kalau ni lah yang aku cakap macam dalam Star Wars ataupun manusia biasa lah, kata panggil resa iaitu kau punya insting. Kau boleh nampak, kau punya insight, kau boleh tahu there's something wrong here and why it suddenly be like here. Benda-benda ni semua, rumors ni yang aku tangkap, aku ambil grain of salt macam mungkin betul lah. Tetapi bila aku tengok Mandalorian Season 3, Episode 6, kenapa seorang writer yang bagus, Jon Favreau, suddenly buat macam tu. Buat episod macam tu, dia letak cameo je. Macam bagi opium. This is not Jon Favreau that I know. That's where aku rasa there's something wrong. Yang aku rasa akan kacau dia punya keputusan. Okay, bagi aku lah, I believe this rumor to be true. KK kacau. Because kita kena tahu, dia dah ada satu dia punya projek nama Rangers of New Republic and dia nak ketengahkan Gina Carano tau. Then suddenly, Kathleen Kennedy yang ketengahkan Gina Carano supaya dipecat. Orang lain semua macam okay bagi dihukum ke apa. Nak pecat adalah Kathleen Kennedy. So kau boleh nampak ada film kat situ tau. Dia juga dipaksa untuk buat Boba Fett punya series. Yang di mana kata, aku nak buat Rangers of the Republic. Kenapa kau suruh aku buat Boba Fett punya series? Just because
sebab dia buat Mandalorian bagus, dia nak benda yang kena-benda dengan Mandalorian juga, dia nak ambil hype untuk fan punya excitement, dan dia buat The Book of Boba Fett. Dan Jon Favreau terpaksa ikut lah. And then kalau kau nak tahu, ada satu tanda-tanda lah kalau kau nak tengok yang bahawa aku percaya benda ni actually memang Jon Favreau bengang. Even Book of Boba Fett pun sebenarnya dia terpaksa letak Mandalorian punya elemen yang di mana benda tu sepatutnya berada dalam Rangers of New Republic, which is the Mando scene yang kita nampak sedak saber tu, supaya ada connection. Okay, kenapa aku cakap macam ni? Kalau kau tengok macam The Book of Boba Fett, kau ingat tak ada gun-gun yang jahat punya tu yang pergi vandalize orang punya moisture farm apa semua tu kan? Dia ada seperti satu kataan our best tau, yang macam tu. Kalau kau tengok nanti aku tunjuk lah, benda tulis K, lepas tu dengan K dekat moisture farm tu. So orang kata ni KK. Fan yang baca semua dah nampak, ini kutuk Kathleen Kennedy ke? Dia nak tengok Kathleen Kennedy, orang yang vandalize benda tu. Lepas tu, bila masa dalam bar yang diorang masuk tu kan, kita nampak dua orang kawan Luke tengah makan. Kawan Luke yang lama tu pelakon yang sampai tengah makan, Goonies tu datang men-stresskan benda tu, dan Boba Fett datang menyelamatkan diorang single-handedly. Kat situ orang kata simbolism yang Jon Favreau tunjuk tau. Kita sebagai peminat Luke apa semua kan, kawan baik dia yang suka benda-benda yang original pasal Star Wars ni, tengah relax, makan, enjoy. Datang Kathleen Kennedy kacau semua benda. Boba Fett yang di mana salah satu George Lucas punya creation datang menyelamatkan semua benda. Kat situ ada sini-sini ada dia hantar yang kata tak suka KK tau. Lagi satu rumours yang aku believe to be true ialah diorang sorokkan cameo Luke Skywalker the end of season 2 daripada Kathleen Kennedy tau. Sebab kau cakap Kathleen Kennedy confirm tak nak 100%. She want to get out from all what Josh has built. So diorang tak pelokun. The reason why diorang tak pelokun as all of the concept art adalah supaya nak kaburkan mata Kathleen Kennedy. What happened is bila dia tahu pasal cameo tu, dia marah. Dia furious. Mungkin salah satu sebab tu dipecat Gina Carano. Dia nak try untuk kacau Jon Favreau. This is power struggle between them lah. Sebab tu sebelum season 2 finale keluar, dalam satu celebration kat Star Wars mana dah, dia ada puji-puji Kathleen Kennedy banyak tau. Sebab dia nak bagi Kathleen Kennedy back down supaya tak tahu pasal cameo Luke Skywalker tu. And you know what the cameo has been? Lagi fans suka. Dia ingat pelokun. Ini speculation. So I believe apa yang berlaku ni adalah KK kacau Favreau punya creativity. So in my opinion lah, that's why I think we kind of insight. Sebab apa perlunya insight ni? Sebab nanti kau jadi macam Jedi kena bunuh, tak tahu Palpatine tu sebenarnya Sith Lord. Kat sini aku cakap depan-depan, aku tak cakap macam insting dia as a Jedi plot, tak ada. Aku cakap Kathleen Kennedy is a Sith Lord yang tak ada kelas, tak ada apa, dia bukan member Palpatine. Get out. So now I'm saying this true, the rumor is true for me. Tak kisahlah kalau orang nak cakap apa, tak ada bukti, tak ada apa, lantak. I better kill you first before rosak apa benda semua. Sebab all the tanda-tanda dah ada. Itu saja pendapat aku. Terima kasih. Okay. Seterusnya kita ada soalan daripada Adri. Adri bertanya, yang bikin bingung buat para penonton yang baru mengikuti berbagai adaptasi companion dari franchise Star Wars, alur yang maju, mundur ini dan bagaimana menyambungkan berbagai kisah ini. Okay, so basically masa dekat Star Wars Celebration tahun ini, diorang dah announce the proper Star Wars timeline. Kalau korang tengok overlay ni, so kita ada 9 era utama dalam Star Wars punya timeline, and for the next 3 to 5 years Lucasfilm akan memfokuskan cerita diorang, filem-filem diorang, siri TV diorang semua within this 9 era. So kita ada daripada Dawn of the Jedi all the way sampai The New Jedi Order. Kalau korang nak rumusan ataupun perbincangan ni dengan lebih detail, korang boleh tengok dekat Facebook page BuzzPop dan juga kita orang punya Twitter page. Kita orang dah explain projek-projek filem-filem dan siri TV mana yang berkaitan dengan 9 era ini. So kalau korang nak tonton Star Wars secara chronological order, korang boleh layan, dan bermula daripada tahun 2025, 2026, 2027. It's possible to watch it all in chronological order, which is heretical pada aku. Anyway, soalan seterusnya adalah daripada Mofah yang bertanya, Abang Wan happy tak nampak timeline Star Wars proper macam ni? So apa pendapat kau, Wan? Sekarang kita dah ada 9 era ni. So apa pendapat kau? Silakan Wan Muhammad. Adakah kau happy yang diorang macam ada hala 7 lah? These are our 9 timelines and we will play within these 9 eras. Dawn of the Jedi 25,000 tahun, and then
sebelum Star Wars Episode 1, and then New Jedi Order ialah 15 tahun selepas Star Wars Episode 9. So, apa pendapat kau? Aku suka diorang ada tujuan dah sekarang, ada tujuan dan purpose untuk hidup. Cuma aku rasa kan, the nombor 3 from left tu, High Republic tu dengan the First Order tu dengan New Republic tu ada masalah sikit. So, ada masalah sikit. New Republic tu era Mandalorian dengan Bad Batch, bro. Itu era Dave Filoni. Yelah, dia kalau ada masalah sikit lah. Masalah sikit benda tu. First Order tu banyak masalah. Jedi Order tu just like question mark lah. Cuma High Republic ni macam, kau siapa? Wujud ke? Yalah, kalau kau perasan kan, logo High Republic tu paling besar tau. Dia yang paling megah. Akulah. Orang lain semua circle tau. Dia aku paling megah lah, babi. I just want to know, High Republic ni is an era or ataupun macam satu Republic yang wujud. Aku tak rasa ini logo-logo mana-mana government tau. Dia macam logo an era. Kalau macam kita tengok logo yang Old Republic tu memang logo Republic tu. Yang logo Empire ada, logo Republic yang sekarang ni ada. Logo Rebellion tu logo Rebellion, New Republic tu memang logo dia. First Order tu memang logo dia. Jedi Order tu memang logo Jedi Order. So High Republic ni bukan logo satu organisasi kan. Ia adalah logo era tu kan. Diorang tak nak era terus lagi. Era ni aku yang punya. Yang Dawn of the Jedi tu memang ada dalam Star Wars Episode 8. Lambang yang First Jedi tengah meditate tu yang Luke Skywalker tunjuk. Boleh lah aku cakap betul lah. Tapi yang The High Republic tu out of place lah. Ya betul, Old Republic. Old Republic finally. Kotor, mana kotor? Naik ke Old Republic. Itu yang kita mahukan, Old Republic, definitely. High Republic. Alright. So, kita ada satu soalan bonus yang terakhir untuk segmen ni daripada Muhammad Hazim yang bertanya, Grogu ni ciptaan George Lucas ke KK? Jawapannya tidak. Ini bukan ciptaan George Lucas, ini bukan ciptaan Kathleen Kennedy. Grogu ataupun Baby Yoda merupakan ciptaan Dave Filoni dan juga Jon Favreau. So, aku nak tambah satu lagi. Ia direstui oleh George Lucas. Padahal set dia pegang dia kena restu. Macam cucu dia macam cucu. Dan dia pergi kat set kan, macam Tuhan. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen pertama kita yang ekstra panjang pasal kita cover banyak series. Dengan itu apakah pendapat korang tentang siri-siri TV terbaru ni daripada Star Wars dan Lucasfilm? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu kita akan ke segmen menarik kita yang kedua. Alright, aku rasa ini adalah segmen yang ramai orang nantikan. Ini adalah kita akan buat trailer reaction bagi siri Star Wars Ahsoka yang bakal disiarkan di Disney Plus Hotstar mulai Ogos 2023. Alright Wan, whenever you're ready. Okay, biar dia muncul dulu. Macam ni lah kita nak suka live action. Okay, get ready? In 3, 2, 1. Something's coming. Something dark. Kat mana tu? Aku rasa Jedi kat mana? Sialah. Tak ada bagi salam terus macam tu. Kenapa warna merah? This is a new beginning. Comel ikut. For some, Sabine. war. Tapi situ lah. Stopper. Mary Elizabeth. Di Korean gitu lah. Badass tu. Belon memang badass gila. Kenny Rogers. Bodoh lah. I started hearing whispers. Wah. Tak mati-mati lagi makcik ni. Siapa tu? As heir to the Empire. Dia sebut. Ambil kau. World Between World lah. Dekat World Between World tu. Dia nak buat apa dalam tu? The Jedi fell a long time ago. Hallway scene lagi. Dia pun nak hallway scene juga bro. Tu Ezra ke tadi tu? Ya, aku rasa tu Ezra tadi. Jedi. Perhaps it is
is time to begin again. Mati lagi Muhammad dia boleh keluar. Tengok kat Oh, belakang tu. dari Clone Wars kan? Siut tu. Tu yang ikut keluar. Nice. Hidup lagi Inilah selaka. kita nak. Inilah kita nak. Macam ni lah bang nak. Macam ni lah. Alright. So reaction aku memang suka gila babi trailer ni. I love that Star Wars Rebel characters are coming back. Sekarang aku kena marathon 4 season before Ahsoka comes out. Dia refresh balik memory. Alright. Sama dengan aku. Aku rasa semua orang lah kena tengok Clone Wars balik, kena tengok balik Rebels. Kita ada 2 soalan untuk segmen ni. Soalan pertama untuk Munif ya. Jadi, apakah pendapat anda tentang kepulangan watak-watak hero dari siri Star Wars Rebels seperti General Hera Syndulla, Sabine Wren the Mandalorian, Ezra Bridger the Jedi dan Chopper the Droid, making the jump from animation to live action. So, silakan Munif. Okay, so itulah, this is salah satu sesi bedah kita, sesi reaksi kita yang aku rasa generally memang akan ada positive vibes lah, senang gitu. Sebab kalau kau tengok track record lah, we go by track record, the adaptation of animated characters into live action untuk Star Wars sih memang quite stellar tau sebenarnya. I mean, you need only go to our legendary number 1 bounty hunter macam Boba Fett pun was actually from the animated section, from the holiday, the very weird holiday special, tapi dalam live action jadi legend pula Boba Fett kan. Lepas tu of course then we have siapa lagi ya, General Grievous pun tak silap aku dia pun debut dalam Clone Wars dulu, dia sneak peek dalam Clone Wars dulu before dia pun keluar dalam episode 3 kan. Lepas tu not only that, and even kenapa Grievous macam sakit and dia depowered sikit tu, benda tu semua dah tunjuk dalam animated, and then you have dia punya fateful showdown dengan Obi-Wan. And of course the aforementioned Ahsoka herself yang kita tak payah nak cerita lah pasal dia punya lore and dia punya involvement and dia punya reputation from the animated series. Yang tu masa dia first muncul dalam Mandalorian of all places, tiba-tiba orang dah memang hype gila babi lah. So having a series for herself is a no-brainer. Another personal favourite aku, Cat Bane pun masa dia muncul dalam book of Boba Fett kan. So dia kalau tolak the Fats kan, dia lah memang bounty hunter yang paling stylo lah, tak boleh cerita lah. Give the Jedi a run for his money. Aku actually suka watak-watak yang bukan Jedi tapi tak goyang boleh lawan Jedi tau. So Cat Bane is one of them, memang stylo gila. Lepas tu of course Mandalorian pun tengah on running. We have to talk about Bo-Katan. Bo-Katan pun daripada animated series sekarang jadi much beloved, and in fact too beloved sampai dalam series Mandalorian ni orang tanya ini series pasal Din ke pasal Bo-Katan kan, but that's a whole different conversation lah. Lepas tu Saw Gerrera pula tu adapted pula by Forest Whitaker pula yang lakonkan dia dalam live action kan. So to surmise, so far daripada animated pergi ke live action untuk Star Wars it has been blockbuster tau so far. Memang best. Tak ada complain lah. So benda ni membuatkan aku, kalau orang putih kata licking your lips lah, in anticipation untuk the next batch yang macam yang Nick tunjuk sekarang, the next guys yang nak masuk, yang nak jump into the Giants, the live action screen ni pula, dia orang punya reputation nak contoh tadi macam kita sentuh sikit lah pasal Hera Syndulla kan. So Hera Syndulla ni not only is she getting the Saw Gerrera treatment lah, which is dia akan dilakonkan by a freaking A-lister in the very talented and beautiful Mary Elizabeth Winstead kan. Lepas tu kalau kau tengok the repertoire of Hera Syndulla pula, dia dah lah, it's not far-fetched to say dia one of the first yang spark the rebellion against the Empire dengan dia punya little small resistance dengan dia punya Spectre group kan. Lepas tu dia establish pula the Phoenix Cell, jadilah Phoenix leader, become among the first cell untuk formally join the Rebel Alliance yang baru ditubuhkan at the time, indirectly led to the Empire deploying Thrawn untuk lawan mereka, and also becoming the guys yang responsible untuk Thrawn punya downfall, punya defeat juga.
tak habis pula dengan tu, dia pula pergi pula join dalam the Battle of Andor, where of course Palpatine died, although they somehow return later, tapi that's a different story. Lepas tu dia pun daripada Rebel Alliance tu transition ke New Republic pun semua ada penglibatan dia. So kau cakap saya an animated character with this repertoire dilakonkan Mary Elizabeth Winstead lagi. Man. Macam mana tak jadi highly anticipated. Okay, so sebelum aku continue to the other characters, aku bagi ni iklan sikit, bit of fun fact for you guys. Masa aku first tengok casting ni aku tergelak. Sebab Mary Elizabeth Winstead is going into the same universe as Ewan McGregor. So the last time they were in the same universe, which is in the TV series Fargo, it was a bit controversial pasal dia orang berlakon dalam Fargo, Ewan McGregor tershock kat dia and promptly divorced his wife of 22 years. So that was a really big controversy back then lah. So dia kata, sama universe late. Tak apa. Dia orang dah benda dah cerita lama kan, dah okay. Okay, so yang tu Hera sini dulu. And then we need to talk about our Mandalorian yang aku rasa akan jadi the next favourite Mandalorian of orang semua nanti bila korang tengok Sabine Wren. So sebagaimana Bo-Katan ke, dia pun pernah have a claim to the Darksaber. Dia pun nak unite the whole Mandalorian clan selepas dia kena branded a traitor by dia punya clan dan sepak keluar. So you have that hero's journey that really daripada downfall untuk picking herself back up. Lepas tu dia pun represent a different side to Mandalorian sebab dia she's a bounty hunter. Dia pun bunuh orang apa semua. Tapi in the free time she's a big lover of the art. So dia suka as I say seni kan. So lepas tu mana dia dengan dia punya Spectre, dengan dia punya Phoenix Cell tu pergi buat kerosakan terhadap the Empire tu, dia akan letak gravity, dia letak artwork dia, symbol of the Starbird kan, which eventually akan jadi symbol for the rebellion tau. So kau ada a character, a very storied Mandalorian punya character who was also rupanya punya deep lore Star Wars this Mandalorian girl ni lah yang menjadi one of the person yang contribute to the official symbol of the Rebel Alliance kan. So dia memang, you talking about this kind of guys masuk live action, dia ni penting tau sebenarnya. And even Chopper ni ironically dia sebenarnya dah langkah benda lah pada kawan-kawan dia yang lain. So I'm pretty sure Chopper dah buat a cameo lah Rogue One tau awal. So dia memang dah ada dalam live action pun Chopper ni. Memang the first few characters to become the nexus, the bridge yang menghubungkan the animated and the movies. And lastly, of course, we need to talk about everyone's favorite animated Jedi lah, arguably, which is Ezra lah. So Ezra, what can I say pasal dia? Dia dah lah an orphan and Padawan, Jedi in training. Lepas tu dia pula force sensitive, tapi force sensitive dia semacam a different, more primordial branch of force sensitivity sebab dia very in tune dengan binatang, very in tune dengan nature, and as dia punya powers grow, dia lagi cekap macam menggunakan that to his advantage. And of course, one thing yang kau sangat suka pasal complex Jedi characters is dia pun duk dabble dalam the dark side juga, dengan Darth Maul cuba mempengaruhi dia lah apa semua. And then tak cukup pula dengan tu, without revealing too much spoilers lah for the series, cerita dah berapa tahun kan, dia pun kind of met heroic sacrificing end lah apa semua kan. So this character memang heroic, memang best, memang favourite, memang fan favourite, memang legendary. So semua watak-watak yang aku sebut ni, these guys are coming into live action now. If you're not excited yet, you should be. You really, really should be. Ditambah pula track record, macam aku sebut track record so far, semua yang dibuat animated cross into live action memang best-best. Lepas tu kau ada these 4-5 heavyweights coming in alongside Ahsoka. At least dalam this part of Star Wars, the future looks good. You cannot be blamed for being excited. I am. I know I am. Oh yeah. Long live the New Republic era. Long live. Yeah. Saya kan betul. Alright, Wan, kau ada apa-apa nak tambah sebelum aku ke soalan kau untuk segmen ni? Okay. Ada ketok, aku ada share satu benda tu.
Guna Alright. kabel Silakan, Wan. atau nepotisme. Ini adalah keluarga Ewan McGregor, tahu tak? Tu Obi-Wan Kenobi lakonan Ewan McGregor, Mary Elizabeth Winstead, Edison Dula lakonan Mary Elizabeth Winstead. Yang tu pula dekat dalam Obi-Wan Kenobi punya series. Ni semua keluarga keluarga. So kita boleh nampak kronism kat sini berlaku. Tak boleh macam ni bro. Bawah sekali tu siapa bro? Bawah sekali tu anak dia ke apa? Anak dia, anak Obi-Wan. Oh. Anak Obi-Wan kan? Bukan anak Obi-Wan, anak Ewan McGregor. Oh, Ewan. Ewan McGregor. Okay. Jual destik Jual Ah, so- Depsticks. Okay. So kau boleh nampak dia punya, walaupun Obi-Wan tak ada anak, tapi dia boleh nampak macam ni lah anak-anak yang terbiar kan. Lepas tu dia nampak macam anak tu. So lagi ada rasa kasih sayang walaupun tu bukan anak dia sebenar dalam Obi-Wan kan. So kat situ lah alasan yang dia gunakan pun. Saya perlukan tumpuan supaya masa saya buat ekspresi untuk ni. So Kathleen Kennedy atau boleh lah anak kau, masuklah anak kau juga lah. Apalah. Kau cameo jadi Pas Bisra boleh. Aku memang suara Pas Bisra lah. Mari Bisra kan. Okay. Okay. Okay, apa yang kau nak cakap pasal aku? Itu je lah. Saja nak tunjuk. Alright, seterusnya untuk segmen ni kita ada soalan kedua. Yang ni kita dah cakap pasal hero-hero dia. Sekarang kita akan cakap tentang villains dia pula. Alright, so kalau korang tengok overlay ni daripada atas ke bawah, ini adalah 4 villain utama antagonis bagi siri Star Wars Ahsoka. Jadi Wan, apakah pendapat anda tentang kehadiran Dark Jedi Master Baylon Skull? Dia yang atas sekali yang lightsaber orange tu, yang telah berpaling tadah selepas dia survive Order 66 dan kini dia memburu Ahsoka and the Rebels crew. Kemudian dia bekerjasama dengan Grand Admiral Thrawn dan juga Magistrate Morgan Elsbeth daripada siri The Mandalorian yang lawan dengan Ahsoka sebelum ni. And then sekarang Baylon tengah train satu apprentice bernama Shin, iaitu diura-urakan sebagai a Night Sister. Dia jadi apprentice in the ways of the dark side. So nampaknya villains ni memang epic gila je untuk siri Ahsoka ni. Jadi apa pendapat kawan? Silakan. Pendapat aku? Okay, aku dah share satu screen kat sini. Jadi boleh tengok. Ni daripada aku share aku punya pendapat ni daripada Star Wars Malaysia Fan Club By the way, dia punya Darren dengan CK Lau kat sini daripada Star Wars Malaysia Fan Club. Bila kata bukan kat diorang. Dia tengah tengok sekarang ni, CK Lau adalah presiden kami yang terutama, our beloved Emperor and so Supreme Chancellor of the High Republic of the Empire apa semua kan. Okay, so kalau korang nak tengok aku punya ni aku punya Liar punya teori lah, yang bahawasanya muka Mamat ni macam Valkorion kan. So aku harap-harap lah kalau ada orang dalam timeline tu nak letak Old Republic, maybe the only reason Tron okay dengan dia atau apa kan sebab nak ambil dia punya DNA sample, sebab dia daripada keturunan Emperor Valkorion yang dalam Old Republic punya era tu. Mungkinlah itu hanya teori liar aku yang aku harap supaya nanti lagi mind blown atau apa. Tapi it's far fetching lah sebab we don't know, sebab anyone kan ada muka-muka macam ni juga kan. Kalau korang nak tahu siapa tu Emperor Valkorion, korang boleh tengok kat YouTube who is Emperor Valkorion. Emperor tu dah 3 kali revive. Long live the Emperor CK. Yeah, betul. Lieutenant Darren, kau ni punya diri sendiri. Bagus. Okay. Kenapa aku rasa teori ni agak plausible? Disebabkan Palpatine dia nak reincarnate balik. Valkorion ni dia daripada Sith Emperor yang reincarnate 2-3 kali tau. Dan dia memang keep on, bila reincarnate dia memang control Empire. So takkanlah Palpatine tak nak even a slightest ability yang Mamat ni ada. So I think that's where maybe salah satu lah benda kenapa dia keep Baylon Skull ni in place dengan Tron, supaya nanti one day dia boleh ambil dia DNA ke apa kan, kita tak tahu. Tapi itu far fetching lah. Cuma I think enough about this theory. But this theory sebenarnya memang punya teori kau ialah pelakon Ray Stevenson tu yang memainkan watak Baylon Skull tu sebenarnya adalah Dark Lord Valkorion. Maksudnya ni dia punya new version ke apa? Bukan new version. Aku rasa more like dia punya macam keturunan ataupun dia punya clone ke apa ke. Kan? So dia tak tahu kan dia clone atau apa, ataupun dia punya keturunan ke apa. Tapi dia being kept by Tron subconsciously, dia pun tak tahu. So that bila ada sampai masa dia akan tarik dia untuk buat ujian. Sebab aku rasa kalau kau nak reincarnate, you need some kind of betul-betul power daripada cloning yang DNA strand yang boleh reincarnate lah. So kalau that Emperor Valkorion
pernah buat 2-3 kali, takkan Palpatine tak nak ada sampel kot. Ini aku punya far-fetching story lah. But if I want to go for this film, I'm going to stop sharing this. If I want to go about the villain punya teori, ada orang cakap, kenapa diorang punya lightsaber tak merah habis kan? Kenapa? Oren. Dave Filoni ada cakap, tu sebenarnya hanya colour saja, tak ada apa-apa. Tetapi sebenarnya aku rasa Dave Filoni ni dia macam tak nak reveal banyak lah. Kalau aku nak bagi aku punya teori, kenapa warna dia oren tidak merah sangat? First of all, kita dah tahu yang bahasa je, Disney dah ubah dia punya canon tau. Dia kata, kalau dulu punya canon, lightsaber merah adalah kristal sintetik tau. Sebab if you want to go and get kyber crystal, the one that power the lightsaber, ada macam warna, ada warna amethyst, ada warna biru, hijau apa semua. Semua bergantung kepada batu-batu yang kau dapat lah. Warna merah memang diorang kata tak ada lah. Ni yang old canon So Sith kena synthesize sintetik kristal dia sendiri yang warna merah. Dia tak boleh dapat kristal yang betul, kyber kristal yang betul. Okay. Kalau yang new canon pula, warna merah tak wujud. The only way for the kyber crystal untuk jadi merah is you need to bleed the crystal. Okay. Kenapa kena bleed? Sebab kyber crystal lah, secara harfiahnya dia more attuned to the light side lah. Maksud benda baik atau apa. So kalau dia punya wielder more like nak buat tension yang jahat, so kyber crystal tak dapat terima. Dia tak dapat terima, kata no, I cannot. Mungkin lightsaber tu tak ignite pun. So in order untuk dia buat intention yang jahat, dia kena bleed crystal tu. Maksud dia kena paksa crystal tu tang sampai dia bleed. Dia terpaksa ikut macam tu. So I think benda ni mungkin halfway bleed. Kita tak pernah lagi dalam canon Star Wars yang baru atau lama half bleed tu memang tak ada lah. So aku rasa ni half bleed lah kot. Dia mungkin warna biru, warna hijau dulu, tapi sebab dia orang dah on the way nak bleed benda tu, maybe dia jadi warna orange kejap sebelum jadi fully merah. So kita boleh nampak mungkin dia orangnya hanya dark Jedi tapi not fully safe. Maksud not fully committed to the dark side. Benda ni happen masa Count Dooku, dan benda ni happen juga kepada Jedi-Jedi yang macam berpaling tak ada sikit lah. So I think that's why dia punya eye tak ada mata macam Sith yang kita tahu macam Darth Maul dengan Darth Vader punya mata tu tak ada lagi. Because when you go so much into the dark side, it will affect your body tau. Kau punya mata macam ni, kau punya kulit macam ni. Sebab you're so attuned to the dark side. Macam contoh Emperor Palpatine. Muka tak macam orang, macam tak gosok gigi je bro. Dia gosok gigi banyak kali pun macam tu juga. Muka dia aku macam berimbang nanti hujan nak suka ni. Aku rasa ada lagi je kot. Sebab dia pun kerja lightsaber. Mesti dia cakap kan, kenapa lightsaber dia orange? Oh, dia halfway nak bleed. How do you know? I know. Betul nangis. Bapak nangis. Okay. So kat situlah aku rasa the logic kenapa dia letak lightsaber orange dia warna. Oh, lightsaber jadi orange lah. Villain. Then I'm looking forward to, aku nak tahu apa motivasi Jedi balance call ni untuk paling tanah lepas Order 66. Lepas dia survive, dia paling tanah sebab apa? Adakah sebab dia punya survival instinct? Kalau survival instinct, dia jadi Jedi kan? Ataupun memang dia rasa Tron ni orang yang reasonable untuk ubah. Setelah apa yang mungkin dia pun dia tak bersetuju dengan apa yang Jedi Council buat dulu. Sampaikan mungkin dia macam dia cakap benda Jedi Council tak nak. Sekali what happened is he was right. Dan lepas tu mesti dia bengang. Lepas tu Tron ni tak macam Emperor Palpatine sangat. Aku mungkin boleh setia kat dia sebab dia mungkin akan buat satu dunia baru menggunakan dia punya ni. So itulah pendapat aku lah kenapa dia setia lah. By the way, nama dia punya apprentice Shin Hati kan lah. Kau nak Ivano Sakno kan. Yes. Shin Hati. Shin dalam bahasa Jepun kan symbolize heart. Hati dalam bahasa Melayu is hati lah kan. So dia ada double heart bro. Dia berhati-hati bro. Dia amat berhati-hati sebagai seorang macam apa Hadi cakap berhati-hati. Betis hati. Kenapa? Shin dalam bahasa Inggeris itu betis kan. Betis dan hati. Oh dah betis kau nak hati. Oh dah cepat gila. Dia skip terus bro. Dah betis nak hati. Kenapa? Bagi betis nak hati terus. Ya dia jadi gila bro. Dia jadi gila. Dia skip bro. Skip part. So I would love to see lah kau ada cool villain macam ni kan. Okay. Ada lagi soalan tak pasal Ahsoka? Kau aku nak tanya satu lagi. Tak ada dah. Tak ada soalan. Okay. One more thing yang aku nak tunjuk kat korang ialah satu teori yang aku rasa pasal kenapa diorang buat cerita Ahsoka ni lah. Okay, kan kita ada banyak spekulasi. Aku duk cakap John Favreau ni bla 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 kan. Apa ni nak buat ni lah sequel apa kan. Okay. Betul ada satu share screen ni. Macam akal kat lutut. Presiden kita bagi perumpamaan bagus untuk ni. Okay.
kalau kau tengok kat sini lambang logo Ahsoka tu, kalau mula-mula kalau sekali kilas kita nampak Ahsoka tu macam title dia kan. Tapi bila aku brightkan lagi, aku increase brightness, adjust brightness gila-gila kau boleh nampak tau, dia macam map untuk world between world. So nampak sangat apa yang fokus pada cerita Ahsoka ni adalah dia nak explore apakah world between world ni secara tidak langsung. Sebab we know, aku tak nak spoil banyak pasal Rebel, Ahsoka is searching of someone. Jika Tron boleh kembali, adakah orang itu akan kembali juga? Dan kat mana dulu dia pernah kembali dekat world between world? Okay, kalau kita tahu world between world ni adalah orang, aku ada argument sebenarnya dekat Star Wars Malaysia Fan Club punya post aku buat tu, tapi aku tak nak go into that lah. Macam pelik lah. Mungkin dia tak baca post aku secara penuh kot. Sebab aku punya personal theory ialah dia nak cari orang tu first. Lepas tu aku punya personal hope, my own personal hope, it's very far-fetching, even though aku kinda nampak diorang ni nak kekalkan sequel tersebut. Tetapi in my head lah, I know lah, Jon Favreau and Dave Filoni, they will try everything in order to make their sequel kind of like, guys, tipis sikit. So, I have a deep inside my heart and hope that maybe the world between world ni ialah di mana Ahsoka explore, then suddenly kan, there's an alternate universe of what gonna happen after this. It's either you go Luke become this Sewell, or Luke become a very awesome guy and lead the Jedi Order with Rey. Itu harapan aku sebenarnya. I'm okay with Rey because Rey is a Palpatine. I mesti respect dia kan. Untuk orang yang tak tonton Star Wars Rebels lagi, the world between worlds ni lebih kurang macam kunci kepada multiverse. Kau ada banyak timelines, kau ada banyak possible futures. Jadi adakah siri Ahsoka ni sebenarnya nak mencantas the sequel trilogy timeline? Okay lah, that's very far-fetching. Tetapi kalau kau tahu ada komen dekat YouTube yang Kudo dia cakap, kat YouTube sekali, Kudo cakap, adakah itu menandakan bahawasanya dia ingin mencatat sequel trilogy, let's begin again lah apa semua kan. Dia macam nak bagi subtle hint di mana dalam Star Wars Episode 8, Rian Johnson dia kata, guna Kylo Ren punya perkataan, kill the past. Adakah ini juga subtle hint daripada Jon Favreau cakap to begin again and heir to the empire. Heir to the empire ni benda yang Kathleen Kennedy sapu tepi tau sebenarnya. Kan dia nak tarik balik macam maafkan saya nak ambil empire ni adalah trilogi yang dalam buku yang selepas apa berlaku sampai episode 6 tau. Even though George Lucas macam okay dengan benda tu, dia tak canon, tak apa expanded universe, tapi benda tu agak fan memang suka Heir of the Empire, Tron punya trilogi memang fan suka, nampak logik apa tu. Dan tapi dalam Heir of the Empire tu, I don't think semua dalam buku yang ada tu it will lead to sequel trilogy yang kita ada sekarang ni. Because it will lead, kalau dalam expanded universe, it will lead to Luke dengan Leia hidup, Han dengan Leia ada anak banyak, lepas tu Luke kahwin dengan Marajit kan. The Yuzan Bong, yes. So I don't think the buku actually will lead to the sequel trilogy that we have now. Sebab tu aku rasa macam John dengan Dave ni macam, guys, we tiptoe pelan-pelan, bila kita bercantas, kita cantas. Itu adalah harapan aku lah. I think their heart also same way. Mungkin dia tak boleh buat, tetapi I really hope, when Kathleen Kennedy keluar ke apa, okay guys, we can do something lah. Even though it will lead to the sequel, but we will shape it in order bila nak pergi jadi benda yang agak sesuai dengan apa yang benda yang sepatutnya jadilah. Sebab I really hoping dia letak benda ni just a loophole. Just in case we can use it, we use it. Ada orang argue lah, dia kata tetapi kita boleh nampak bahawa betul-betul dia boleh kacau benda yang ada pra-design dia tak boleh kacau lain. Well, when you're writing, when people like Jon Favreau and Dave writing, there must be some justification untuk diubah law tersebut. Jadi masalah, janji benda tu nampak seimbang dengan world building Star Wars. Tu tak apa. And then juga mungkin dengan niat diorang nak cantas sequel tu, aku bentuk sebelah mata. Kalau bentuk sebelah mata, yes, why don't you do that. Tetapi aku rasa KK counter dengan letak Jedi Order dengan satu benda lain. So aku macam okay, itu sajalah pendapat aku. Itulah. Dia macam KK, tak apalah, I akan main dengan High Republic dan New Jedi Order je. Korang buatlah, rewrite lah sequel trilogy, I tak kisah dah. Macam tu lah. Dan lepas tu, kenapa kita tak untung lah? I punya untung, dia punya untung. Yeah man. Alright, so kita ada 8 soalan menarik. Pertama daripada Mofah bertanya, jadi adakah timeline yang diusulkan di Star Wars Celebration ini termasuk dengan video game? Jawapan dia adalah ya, kerana era The Old Republic bakal melengkapkan zaman-zaman
Knights of the Old Republic, The Old Republic MMORPG ke dalam live action dan ke dalam canon timeline. So sama-sama kita nantikan projek-projek The Old Republic yang maybe akan berlaku 2027, 2030, kita tak sure. It's so far in the future. Sama-sama kita nantikan. Alright, seterusnya soalan daripada Naoki yang bertanya, Star Wars Visions canon ke tidak? Jawapannya tidak, kerana Lucasfilm memberi creativity kepada studio-studio animasi di seluruh dunia untuk reinterpret the Star Wars legacy. Dia homage lah. Their own, ya. Kau nak buat versi anime tengah gaduh atas Star Destroyer, kau buat lah, tak kisahlah dia orang tak boleh nafas oksigen ke apa. Kita dah naik kuda atas Star Destroyer, okay? So macam tu lah. So Star Wars Visions season 1, season 2 tak canon, tapi still beautiful reinterpretation of the Star A Wars. great homage. Yes. Aku ada satu cadangan lah untuk supaya aku rasa ketika dia nak selamat ke apa kan. High Republic tu dia letak macam Star Wars Vision. Okay guys, ni Star Wars Vision. Yeah! Oh bagus kau buat Jedi boleh Kau jadi. buat macam, Aku setuju. kau buat macam DC kan, DC Elseworlds, Star Wars Elseworlds. 789 lah, Elseworlds. So 789. So nanti kan kita boleh nampak nanti mungkinlah Ray dalam New Jedi Order kata, oh inilah jadi ya kalau aku buat macam ni, nasib baik aku tak jadi macam ni. Lepas tu Luke sebelah ada, jangan buat macam tu. Luke jangan buat macam tu. Lepas tu Leia pun ada, Han pun ada. Yeah, oh my god, that is really far-fetching. Nangis aku. Alright, Okay, seterusnya Hammer Iskandar bertanya mana nak tengok Star Wars Rebels dia series je. Yes, Star Wars Rebels merupakan satu siri animasi selama 4 musim. Kau boleh tonton the whole series di Disney Plus Hotstar sekarang. Star Wars Clone Wars pun merupakan siri animasi selama 7 musim. 7 musim dah ada dekat Disney Plus Hotstar. So sebelum Ahsoka keluar, aku syorkan at least korang katamkan 4 season of Star Wars Rebels. Kau tiap nanti terkapai-kapai macam siapa Sabine Wren ni, siapa Ezra Bridger, siapa Chopper, siapa Hera. So 4 seasons, kejap je. Setiap episode is like 20 minit, 25 minit. So kejap je kau akan katamkan. Aku sarankan juga korang tengok Clone Wars. Clone Wars. Okay. Kau tengok Clone Wars, kau tengok pasal Ahsoka. Alright, seterusnya, apakah pendapat korang tentang Lars Mikkelsen, voice actor bagi Grand Admiral Thrawn, menjadi versi live action di dalam siri Ahsoka ini? So kita mulakan dengan Wan, silakan Wan. Bagus. Ini dah bukan kroni. Kau dah masuk dalam Rogue One kau punya bang. Kau tak adik lah sebelum Last Mikkelsen. Bagus. Tapi aku pendapat aku suka lah. Sebabkan aku rasa dia punya feature muka, kalau kau paint warna biru, nampak macam cunning macam Thrawn. Sebiji macam Thrawn. Dan lepas tu kita dah tahu Star Wars ni dia punya prinsipal, kalau voice actor tu dah voice, kalau boleh dia nak letak juga voice actor yang sama untuk berlakonkan benda tu tau. Supaya kau dapat rasa kau tak payah tukar orang, dan fan pun rasa macam satu appreciation. Dan aku tahu untuk Ashley Eckstein untuk jadi Ahsoka memang tak boleh sebab memang feature dia orang berlainan. Dan juga ada juga watak-watak lain memang tak boleh lah. Tetapi bila dia letak Lars Mikkelsen as Thrawn tu, memang bagi aku satu benda yang fan memang betul-betul high lah. This is good, Thrawn macam ni. Sebab Thrawn adalah satu karakter yang dia bukan macam Palpatine tau. Palpatine ni macam kalau boleh semua benda dia nak macam jahat-jahat. Tapi Thrawn ni dia reasonable. Dia boleh bagi kau alasan kenapa dia buat benda tu. And then you got a Lars Mikkelsen, dan tak silap aku dia juga berlakon dalam House of Cards jadi Presiden Rusia tau. Dan masa jadi Presiden Rusia tu, dia pun macam Thrawn juga. Dia boleh bagi alasan kenapa aku attack kau macam ni kan. Berbelakang tabir lah apa semua. Lepas tu dia betul-betul cunning apa semua kan. And then we know that Thrawn ni dia appreciate art. So aku rasa Lars Mikkelsen dia ada benda-benda type macam tu tau dalam karakteristik in real person. So when it cast as Thrawn, kau boleh nampak macam orang macam Wah! So yeah, I really love when Star Wars keep on hitting the right punya tune bila dia cast orang. Cuma aku takut satu benda je, when it come to Ezra Bridger, siapa akan cast yang aku dah takut macam siapa Muhammad ni. Kita bincangkan, ada soalan tentang pelakon Ezra Bridger. Alright, seterusnya Muhammad Imran bertanya, mana Ezra Bridger dengan Ahsoka masa Luke Skywalker tengah sedih anak saudara dia buat hal dalam sequel trilogy? Tahu tak apa kenapa aku tak nak benda tu canon. Aku rasa semua ni bakal terjawab dengan filem Mandoverse, iaitu di era New Republic oleh Dave Filoni, because that film
will tie up all the storylines daripada The Mandalorian, daripada The Book of Boba Fett, daripada Ahsoka dan juga The Skeleton Crew in a film maybe tahun 2025 ataupun 2026 nanti. Aku ada teori Brazil. I think if let's say lah, ni spekulasi liar, kalau KK done with the Jedi Order keluar kan, so what do is, I think Dave Filoni dengan semua orang cakap semua karakter aku ni start dekat world between world. Sampai dia ada masa dia nak keluarkan Jedi Order tu dah KK dah belah ke apa kan, dia uncanonized boleh keluarkan balik. Dan mereka pun datang. Yeay. Bersama revision baru lah. Suddenly they all appeared. Yeay. Orang tak marah yang ni, macam orang benci lah. Yeay. But kesian lah kalau dia buat macam tu lah. Kesian. Segalanya akan terjawab dalam filem oleh Dave Filoni. Kita akan bincangkan dalam segmen kita yang I think 2 segmen sebelum. Alright, seterusnya Muhammad Imran menambah ya, adakah Master Ezra iaitu Kanan Jarrus akan ada dalam ni? Kalau dia ada dalam siri Ahsoka pun, it will be in Force Ghost form. Tapi aku rasa banyak fans akan menangis lah. I think it will be cool kalau ada Kanan Jarrus sebagai Force Ghost. Alright, soalan terakhir untuk segmen ni, ya Wan. Tolonglah kalau jadi Force Ghost, tolonglah Master Dipa Bilaba pun ada sebelah dia. Bagus kau lari je. Bagus kau lari time tu kan. Kenapa kau tak lari? Aku nak kau lari dulu. What? Bad Batch tu. Bro, Bad Batch episode 1 tu. Gila tu. Terkejut aku kan. Bila Bilaba dengan Karnak. Alright, soalan terakhir untuk segmen ni adalah di luar topik. Nick dah tonton ke Demon Slayer Swordsmith Village Arc episode 1? Baru keluar dekat Netflix. Aku rasa malam ni aku tengok Succession dulu. Jadi maybe aku akan tengok esok kot, ataupun hari Jumaat nantilah. It's a busy week. Kita ada banyak gala premiere selepas ni. So maybe aku tengok by Friday kot. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini. Kita punya panelis dia mengatakan, Darren kata kalau Kanan Jarrus ada, aku akan cry sekejap. Yeah, dia kasih. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang siri Star Wars Ahsoka? Adakah korang looking forward to it, especially ada Dark Jedi balance call, ataupun adakah korang macam confused siapakah watak-watak ni? Silalah tonton Star Wars Rebels dan tell us pendapat korang dalam bahagian komen di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita yang ketiga. Alright, so tentang Star Wars lah, Ahsoka lah, Acolyte lah, Andor lah. Sekarang kita akan bergerak kepada 3 filem Star Wars yang telah diumumkan Star Wars Celebration. Your mic. Mic aku. Your mic bergema. Oh, okay, sorry. Sekejap Is it better now? Yes. Yeah. Kau dah guna force. Alright, so filem pertama yang kita akan bincangkan ni adalah Star Wars Dawn of the Jedi. Sebuah filem Star Wars oleh pengarah tersohor James Mangold tentang asal-usul The Force serta The Jedi Order yang pertama di seluruh galaksi 25,000 tahun sebelum filem Star Wars Episode 1 The Phantom Menace. Jadi untuk segmen ni aku ada 2 soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat anda tentang pengarah James Mangold yang lebih dikenali dengan filem-filem aksi dramatik warga tua seperti Logan, seperti Indiana Jones 5, Ford vs Ferrari? Dia akan mengarah asal-usul The Force. Adakah ini akan jadi filem warga tua juga? Silakan. Interestingly, aku rasa kalau tengok dia punya resume, he has the ingredients to make such a story work lah. Sebab kalau tengok saya Logan pula, dia cakap pasal ialah desolate world, tak ramai orang, more of a character study, apa-apa yang Logan go through, dia punya inner workings and inner psyche apa semua kan. So aku fikir maybe dia pun boleh portray the universe as something macam tu jugalah, pre-force ke apa kan. Ni sempat yang agak drab, agak uncertain, tak berapa nak ada order. Dia in a way almost post-apocalyptic tapi zaman dulu tau. So bila datangnya the discovery of the Force and the Jedi Order, so barulah ada some semblance of stability lah dalam universe kan.
So on James Mangold tu himself, aku rasa he has the directing chops lah untuk menjayakan movie ni. Cuma aku punya concern pasal Dawn of the Jedi ni is what kind of tone yang akan diorang ambil, what kind of tone yang diorang akan guna untuk menterjemahkan pada kita this movie tau. Sebab honestly cakap, out of all the projects yang diorang announce, aku paling interested dengan yang ni. Sebab yalah, it's kalau kau nak cakap saya telling about new things apa semua kan, this is the most newest thing yang tak pernah ada presiden, which is Star Wars punya movies or series has always been about the Force wielders or the people yang terperangkap between the battle of the Force wielders, but never about the Force itself. So for James Mangold ni, aku tak risau sangat pasal dia punya ability, tapi aku risau pasal dia punya interpretation. So aku ada sedikit bias tau. There is a certain movie that I want to see bila melibatkan dengan the origin of the Force ni. First kali, since it is orang kata the origin of a mythos tau, bukan karakter tau, it's the origin of a concept kan, which is the Force. Aku harap dia tak jadi something macam Prometheus lah. Sebab Prometheus pun attempts to explain the Xenomorph punya mythos, tapi dia jadi, aku tak tahu, tonally macam so divorced from the franchise yang kita suka, that it might as well have been its own movie kan. So he did say that it will have biblical proportions like the 10 Commandments kan. Betul. Dia dah macam ke arah Prometheus, ke arah biblical macam tu lah. That's the thing, macam I actually aku punya follow up point tu is aku prefer they go the religious route tau. Cuma for Prometheus, so dia tak apa kena because it's xenomorphs, you know. It's like B-movie, alien, space horror macam tu. Kita kau go overly biblical, aku rasa macam disconnect tau. Macam dia macam Prometheus is not a bad movie. Tapi kalau kau kata dia part of the aliens universe, aku sejaring tau. Dia macam tu. So moving back tadi tu, again aku selalu start with the bad news lah, so to speak, risauan aku kan. Tapi going into something yang a bit more optimistic. So aku suka this one particular quote bila when discussing the origins of the Force lah. A certain princess Siri Albaran, dia pernah quoted as saying yang the Force, if it isn't magic, then what is it? That's the enigma of the Force. So to certain people, maybe orang kata benda tu magic, maybe bukan. Maybe ada orang kata it's a cosmically, naturally occurring force. Tapi ada yang scientifically explain the Force, dia cakap semi-dechlorians, which is microbes yang empowered by the Force, and ada certain orang dia akan ada high concentration of the midichlorians, dia akan ada this symbiotic relationship dengan microbes. So dia jadilah manusia yang dikatakan Force sensitive. So benda yang aku nak tengok is that, okay, the fun fact about the Force, this is acknowledged by pelbagai species dalam Star Wars, dalam dunia Star Wars tau. Tadi kita cakap saya Grand Admiral Thrawn kan, even the geng-geng Thrawn ni punya kaum, which is the Chiss refers to the Force as the sight. So orang-orang yang kat Mustafa pula refers to the Force as the life current. And of course the Jedi and the Sith simply calls it the Force. And lagi banyak lah civilization knows it by many different names. So the ambiguity of the Force, so bagiku it's an opportunity untuk kau buat movie yang macam mana tau. Macam cakap ni, I want this to be religiously inclined sikit. Sebab dalam dunia Star Wars kita dah tengok banyak, yalah, it's obviously science fiction kan. Tapi yang kelakarnya Star Wars dia science fiction. Tapi at the same time, dia macam nak mix juga pasal those religious punya connotation sih. Cakap pasal temple, cakap pasal kan macam the Jedi temple, the Sith temple lah, apa benda semua lah. But honestly, dia macam lip service tau. So at the end of the day, it's just all out sci-fi. Dia tak berapa ada sangat that religious yang connotations tau.
So dalam aku punya humble opinion, the kind of movie yang aku nak tengok untuk Dawn of the Jedi ni is something yang makes you question. So, dia cakap saya the origin of the Force, and memang si Mango pun dah kata dia cakap 10 commandments apalah. So aku nak tengok dia punya konflik tu, macam orang cuba answer the question of what is the Force tau. Tak ada one side kata it's science kan, midi-chlorians benda semua kan. Tapi dia seorang cakap that okay fine midi-chlorian, tapi then kenapa tak semua orang ada benda tu? Why not everyone is force sensitive? Kenapa the chosen je yang dapat kan? So there must be some spiritual reason kat situ kan. So geng-geng yang kata it's a cosmic force, it's a life force that binds every living thing in creation, versus the guys yang kata this is just a bunch of microorganism yang bagi kita di superpowers kan. Lepas tu gaduh tadi, kalau kau kata benda ni is science, then kenapa droids tak ada benda ni tau? Why just living things kan? There must be spiritual reason. Kalau api effect, seperti organic ke tak organic kau akan kena bakar. Tapi kenapa midi-chlorians contoh lah, nak make an argument kan. Why is it to things yang ada soul saja boleh use the force? Maybe kan. So the kind of movie yang aku nak tengok ni, aku akan bagi few examples. Imagine this is going to be maybe some pelik sikit, but Life of Pi tau. The concept of Life of Pi ni, dia cakap it's a movie that will make you believe in religion tau. Tapi believe how kan? Dia cakap pasal the interpretation of something tau. Kau nak dengar version yang kau nak dengar ke? Kau nak version yang the harsh truth that the kiasan and religion is actually protecting you from tau. So apa benda sebenarnya? Is it cold hard science? Is it spiritual? And kau pun boleh tengok these things like angels and demons. Kau boleh tengok even in the Netflix series Midnight Mass. And kau pun boleh tengok in that very controversial Netflix punya one season punya series tu, which is The Messiah. So kau imagine macam tiba-tiba ada this one ni, katalah ada force saint lah, for lack of better terms kan. A force saint. This guy ni katalah is the first force sensitive person, or the first guy yang willfully manipulate the force lah. Dia boleh buat force choke, dia boleh buat force push, dia boleh buat force lightning, dia boleh buat everything equally proficient, tapi dia morally ambiguous. Dia bukan baik, dia bukan jahat, and yet dia boleh buat every power daripada both side of the spectrum at 100%. The first force wielder, so to speak kan. So orang yang keliling ni akan tanya, so how did this happen? Macam mana dia say, oh, does this guy even exist in the first place? Dia ni scammer ke? Dia ni legit ke? Is it science? Is it spiritual? How did you get the force? And pasal kau ada this back and forth, polarizing, contradicting opinions benda tu yang akan melahirkan the Jedi and Sith punya order. And mereka develop ajaran mereka sendiri. So this is how from the beginning of time, because of that, the first force wielder tu, contohnya benda tu jadi punca konflik between the two sects, which is the Jedi and the Sith lah. So aku rasa this is a big opportunity for Star Wars to finally lean into the spirituality yang korang duk canang-canangkan sangat selama ni tau. So aku, you always talk about it, tapi dia selalu lip service, dia selalu in the background. Ini is full blown sci-fi ya. So enrichen the world, tunjuk yang the sci-fi dunia Star Wars with all the movies, all the series yang kita suka, this sci-fi legendary IP ni ada some very highly spiritual origin. So they makes the world tu rasa a lot crazier, a lot richer, with a lot more depth kan. So itulah macam ni aku punya bias lah. This is the kind of movie that I'm expecting to see, and aku fully aware kalau expectation aku ni tak sampai lah, but it'll still be interesting to tengok how Mangold interprets this movie eventually. But as aku mention tadi lah, dalam semua benda yang announce, this is the one yang aku paling excited to see. Sebab it's, tahu kau cakap berapa ribu tahun ke depan, berapa 30 tahun ke belakang, 20 tahun masa depan tak? This is year zero of Star Wars. What was there in year zero of Star Wars? So very, very, very looking forward to this. Yes, tak sabar.
kita tak tahu antara filem-filem yang diumumkan ni mana satu akan keluar 2025, mana satu 2026, mana satu 2027. But I hope this will be the first Star Wars film coming to Earth. Betul? Alright. So soalan kedua adalah untuk Wan ya. Apakah pendapat anda tentang tanggungjawab besar oleh pengarah James Mangold ni untuk membina daripada idea asal Dave Filoni dari siri animasi Star Wars Clone Wars dan juga Star Wars Rebels tentang the original Force users dan juga daripada siri komik Dark Horse 1990-an Dawn of the Jedi, di mana kita ada the father, the daughter dan juga the son, iaitu the first three Force users yang aku rasa dia bukan Jedi, dia bukan Sith. So apa pendapat kawan? Silakan. Banyak, memang terang-terang bro, religious symbolism kat sini bro. Tapi aku tak cakap lah. In my opinion, kalau aku nak jawab soalan yang 25, are we going to the second question about tanggungjawab besar James Mangold, or this is another question you give to me? Tak, this is the second question yang tanggungjawab besar James Mangold. Okay. In my opinion lah, aku ada view sendiri pasal The Force, dan aku rasa that is the thing yang buat aku attracted dengan Star Wars lah. Kalau to be open with you, I'm considering that George Lucas, dia betul-betul guna not to say religion lah, dia aku lagi suka cakap fitrah tau, the natural order of universe. Religion ni benda institution yang yang menggunakan benda fitrah ni, all the nature thing yang kat dunia ni sebagai satu benda untuk merekatkan diri kepada source creator, kepada God lah, to be honest. So aku nampak macam actually the Force is the source creator itself, bentukan maha pencipta ke apa dalam Star Wars lah. So that's why I'm attuned to Star Wars, because they have a deep meaning on term of that. And cara dia interpret all the event that happening in Star Wars, betul-betul cara apa yang nature balas dekat orang tau. Nature, Tuhan, apa dan religion, cara balas yang sebenar tau. Sebab kalau kau tengok, every religious institution, macam kepercayaan dia orang sendiri. Macam Jedi, kita betul Jedi, agama macam ni. Sith macam ni, dia punya ideologi yang jahat-jahat ke apa kan. Tapi semua macam pergi ke source creator, pergi ke the Force itself. Diorang semua macam sembah, percaya pada Force itself. Tapi cara diorang amalkan tu macam ada yang menyimpang apa yang Force nak, ada yang macam attune dengan apa yang Force nak lah. So kau boleh nampak, aku bagi kau satu benda lah yang aku nak cakap. Kenapa Jedi dia boleh jatuh dia punya institution? Sebab apa dia kena bunuh dengan dark side? Adalah sebab diorang tak faham betul-betul apa the will of the Force nak. Apa sebenarnya source creator yang kau nak. Ada cakap, cara aku adalah jalan yang benar. Cara aku adalah jalan yang benar. Kita lah macam ni. Tapi lepas tu bila dia kacau natural order, benda tu akan kena kat kau balik. So, I can see that kalau dia nak cerita pasal the Force itself lah, Dawn of the Jedi, dia kena cerita juga pasal apa benda Force ni sebenarnya. Aku tak cakap original. Bagi aku Force sentiasa wujud lah. Just like how they say the source creator, our God sentiasa ada semua kan. Cuma macam mana dia govern, how the Force govern itself, dunia ni macam mana. Kenapa dia ada will of the Force? Kenapa Darth Vader is chosen one? Kenapa dia kena masuk dark side dulu? Sebab apa? Kalau aku nak bagi interpretation aku senang je. Sebab dia kena masuk dark side dulu adalah sebab dia nak hukum orang-orang yang baik ni tidak berbuat apa-apa sementara dia orang ada kuasa. Dia orang choose to be silent. Seperti apa kita tengok. Seperti tengah sini dia orang tak nampak sebab dia orang buta. Buta sebab apa? Dia orang terlampau dengan light side dia orang dan dia kata diri aku je betul, korang tak betul. Even though they do it subconsciously. Sebab apa? Tengok apa Jedi buat. Dia macam kata protector of peace ke apa kan, tapi dia lawan dalam Clone Wars. Jadi general. Buat orang. Lepas tu bila dia buat macam tu, dia support benda tu, orang-orang yang tak makan kat bawah semua complain Jedi ni jahat. Do you see the same thing happen in the world now? Oh, religion ni kata saya boleh buat macam ni. Ni orang tak makan ni. Sekolah religion ni macam ni. Kan? Kenapa dia tak boleh makan? Lepas tu kau salahkan orang. Kenapa orang yang anak orang tak makan tu pergi bakar sekolah tu? I'm just saying this. Kalau ada orang terasa, sila dah reflect. Kan? Lepas tu semua orang datang. Pemimpin semua datang. Oh, senator semua datang. Lepas tu tak buat apa. Lepas tu korang gaduh. Dia cakap pasal tanah suci. Bila kau cakap pasal tanah suci, cuba kau fikir. Kenapa tanah suci kena bantai? Kenapa Force tak tolong? Adakah korang punya sendiri, institusi sendiri yang salah berkenaan pemahaman Force tersebut? Adakah sebenarnya ada negara lain, tanah suci lain yang sebenarnya mengamalkan perkara yang betul, tapi korang ingat korang seorang je betul? Macam Jedi lah.
Lepas tu kau kena tibai, dia bagi dark side masuk dulu. Bagi bersihkan semua benda ni, lepas tu aku balancekan balik. Ada orang bagi aku lah. Lepas tu datang pula Luke yang tahu perkara sebenar pasal The Force, dia nak retune balik. Cara dia kalahkan Darth Vader pun cara yang betul. Dia tak guna dark side untuk kalahkan. Dia guna cara yang betul. Aku takkan bunuh bapak aku. Kalau dalam ikut Islam kalau ikut Islam tu jihad paling besar tu, jihad lawan hawa nafsu. Dia buang dia punya lightsaber, dia cakap, "No, I will not join you. I am like father, I'm like Jedi like my father before me." Lepas tu orang cakap kan, benda ni macam Joseph Machina lah. Mana boleh tak sadar Vader angkat buang. Kat situlah kau boleh nampak yang, okay, the reason why dia orang cakap dia punya teori lah, dia punya ni. Palpatine is very attuned with the dark side of the Force. Bila dia attune with the dark side of the Force banyak sangat, he can sense every dark intention very fast. Because he's so attuned with dark side of the Force. Tetapi in term of light side, benda yang baik, benda ni, dia tak dapat comprehend. So that's why, every time Vader dulu nak overthrow dia boleh kesan, dia boleh rasa, oh kau nak overthrow aku, I sense hatred within you, I sense revenge. Tetapi waktu Vader bangun, angkat Palpatine tu, dia tak boleh sense sebab dia do it bukan because of revenge, bukan because of hatred, because sayang dekat Luke. Can you see how the Force work? Luke, Skywalker, Palpatine yang kuat tu, kuat gila babi, memang even Obi-Wan Yoda kata, kita tak boleh lawan, dia kuat sangat. Dia kalah sebab diri dia sendiri, Darth Vader angkat dia bawa masuk. Darth Vader yang dah teruk sangat tu, angkat dia bawa masuk. Force work in different way. Qui-Gon Jinn percaya benda ni, Obi-Wan dengan Yoda tak nampak. Semua kata kau kena bunuh bapak kau. Kalau dia bunuh bapak dia, he will become the next emperor. Dia bunuh Palpatine, dia jadi emperor, the cycle will back. Nanti dia kata, betulnya caranya, aku dah jadi emperor, aku dah betulkan semua orang guna force, guna paksaan. So the cycle will back. So macam mana Force nak bagi pengajaran? So in my opinion, they need to take that kind of core pasal the Force ni dalam origin supaya Jedi boleh tahu apa semua benda dalam. So what can I say lah, kalau diorang betul-betul James Mangold nak buat The Dawn of the Jedi kan, dia kena guna prinsip ni. Dia tak boleh tak asal masuk, in my opinion lah, mana-mana religion kat dunia dia nak bagi macam fully about that, tak boleh. Sebab bagi aku, kebanyakan religion kat dunia lah, diorang cakap, diorang je yang betul. Tetapi dia tak tahu apa sebenarnya, apa yang source creator nak. So in my opinion, dia kena follow apa Dave Filoni, George Lucas dengan Jon Favreau punya guidance juga. Dia tak boleh ada interpretation dia sendiri. Sebab aku tahu macam apa Munif cakap, dia memang James Mangold memang bagus dalam apa direction dia buat, slogan lah apalah. Itu cara kau nak menyampaikan cerita tu. Tapi the core of the story, the original Force user ni, apa yang dia orang faham? Even kalau ketuk the original Force user pun cakap, dark side dengan light side kena balance. Kalau aku nak bagi aku interpretation lagi pasal the Force lah, kalau kita ikut Islamic punya law, ada satu di mana Nabi Musa tanya kat Allah macam mana dia buat bagi balasan. Dia ada tunjuk dekat Nabi Musa, Allah tunjukkan Nabi Musa, kau tahu kat perigi tu nanti aku tunjuk kau cara aku membalas. Lepas tu dia tunjuk ada seorang orang naik kuda, orang sihat naik kuda, dia tengah minum air kat perigi tu, dia punya duit terjatuh. Tapi dia tak perasan, dia belah. Dan lepas tu datang pula seorang budak kan nak minum air kat situ, dia nampak ada duit kat situ, ada duit lah. Pandang kiri kanan tak ada. Lepas tu dia ambil lah duit tu, belah. Dan lepas tu datang pula seorang tua, orang tua sakit datang pergi minum kat situ. Dia minum. Lepas tu datang orang kuda cakap, duit aku tak ada kat sini, kau dah nampak tak? Dia ada duit, aku tak nampak duit kat mana pun. Lepas tu dia tengok lagi. Sekejap, aku ada kau seorang je kat sini kan? Lepas tu aku tak nampak ada duit aku. Oh tak ada, percayalah, sumpah pun tak ada, kau ambil duit aku ni. So dia tak nak, dia bengang, dia pancung kepala dia. Pak. Lepas tu Nabi Musa tengoklah, ini kenapa dia bunuh orang macam ni kan? Lepas tu belah. Lepas tu Allah cakap, ni cara aku balas. Lepas tu dia tak faham, kenapa? Lepas tu Allah cakap, dia cakap, orang kuda tu, yang jatuh duit tu, kenapa duit dia kena hilang, kena ambil dengan budak tu? Sebab satu masa dulu, dia tak bayar ayah budak tu punya payment. Dia tak bayar, dia halang sampai ayah budak tu tak dapat payment langsung. Sebab tu Tuhan balas macam tu. Budak tu datang ambil, walaupun benda macam mencuri, datang ambil supaya balance, benda balance balik, jadi balance balik. Now I give back. Lepas tu orang tua tu pula yang sakit tu, tak ada macam masalah nak minum, orang tu pancung. Dia kata sebab zaman dulu waktu orang tu berkuasa, dia bunuh bapa anak kuda ni dengan cara yang tak betul. So that's why how dia balance that. So bagi aku lah, benda Force senang dia akan balancekan balik benda tu. Apa yang kau buat, dia akan delay. Apa satu masa dia akan bagi kau satu benda yang menarik lah.
the Force creator tu terus akan bagi balasan balik macam tu. Sebab nak bagi balance balik. So that's why you need to keep the balance. Dia ada benda yang kau kena tap into the dark side, ada benda yang kau kena tap into the light side. Dia tak boleh extreme body. Kau kena balance, barulah kau boleh berjalan dengan betul. So bagi pendapat aku, they need to reach that kind of conclusion. If aku tengok macam dia nak buat pada Jedi, kena orang, aku tak nak. That is the principle of the Force. Kau memang work in mysterious way. Kenapa in a mysterious way? Senang je, Jedi tak tahu. Jedi tak tahu sebab dia dah terlampau hibis dengan light. You need to discover the mysterious way by jalan the middle path. Kalau kau ikut Islam dekat jalan sederhana lah. Kalau ikut Kristian pun dekat jalan yang middle. The middle path, yang relax, tenang. Baru kau dapat nampak benda-benda macam tu. Kenapa ni salah, kenapa betul, kenapa ni macam ni. Then you can see what the nature tend you to do. Bukannya religion punya, Jedi macam ni, inilah dia punya code 10 commandment apa semua. Mungkin betul, tapi kadang-kadang bila orang interpret tu lain, kat situlah corruption berlaku. Dia dah post, tunggulah dia post ini. Tunggulah buat. Asal lah aku tanah suci ni kena attack tanah suci tapi kena attack. Kenapa? Apa yang kau buat dulu? Apa yang kau buat? Kenapa pemimpin macam ni kau tak tolak keluar? Harga telur tak betul, kenapa kau tak tolak dia keluar? Sokong lagi kan nak buat macam mana? Itulah pendapat aku pasal The Force. The Force work in mysterious way because you didn't discover what the Force really want. Thank you very much. Terima kasih. Itu je lah pendapat aku. Aku berharap ceramah aku. James Mangold akan tunjuk bahawa The Force is a spectrum. Seperti mana yang telah dieksplor oleh siri novel New Jedi Order. Tak kisah kau Jedi ke Sith, kau boleh guna Force Lightning, kau boleh guna Force Push, kau boleh guna semua. The Force is a spectrum. Kalau nak cakap pasal benda tu, dia ada satu macam apa, ada orang kata kan, kenapa Force Choke dengan Force Lightning actually memang boleh guna, tetapi macam dia more to the dark side tau. Kalau kau tak boleh kawal, kau akan rasa macam benda tu dark side because the intention. Force Choke, the only intention is to kill. Force Lightning is actually to torture. Kalau kau guna Force Lightning tu nak lightkan bulb, jadi lain lah. And then dia cakap je lah kenapa Luke tak boleh guna Force Lightning dan kenapa ni tak boleh guna Force Choke. Sebab the temptation to the dark side tu ada. If you want to use certain kind of force, kalau intention kau draw to the dark side tu bahaya. And then water light side pun bahaya juga kalau Force Push. Kalau kau tak tolak banyak sangat, habis lah. Kau akan jadi seduced by the light seperti Kylo Ren. So it's nice lah. I hope akan di-explore oleh filem ni. Okay, satu lagi lah kalau aku nak bagi satu ni pasal midi-chlorian ni. Ada orang cakap, kenapa orang ni bond dengan midi-chlorian banyak? Adakah Force ini tidak adil? Orang dia boleh bond dengan tangan dua, kaki dua, midi-chlorian banyak. Orang tangan ni midi-chlorian sikit. Ni perumpamaan dengan zaman sekarang lah. Senang je bagi aku. You have that kind of midi-chlorian. Anakin have that fully kind of midi-chlorian. What that he do? Kenapa? Apa yang dia buat dengan benda tu? Kau ada sedikit je kau punya capacity, tapi apa yang kau buat? It's matter tau. So kalau kau tengok Anakin walaupun kuat dia macam mana The Chosen One pun, tapi kalau didikan tu tidak betul, Jedi didik dia tidak betul, dan dia pula orang suka berfikir, orang suka cuba macam ni, then kau create a monster. So kat situ lah nampak it's not Force punya fault. You guys, dia jadikan dia nak balance, dia akan balancekan balik benda-benda yang kau buat. Jahat, dia balance balik tengah. Baik sangat, dia balancekan balik. So apa? That is the way the Force work. Balance. The balance of the Force. So kat situ lah kalau orang cakap midi-chlorian power itu bukan. Apa yang the Force bagi itu bukan. Apa yang kau buat dengan apa yang kau dapat tu, that's matter. Kalau dok complain, dia dapat tak apa, kau buat apa yang kau buat. Tunjukkan yang kau boleh buat better. I think Obi-Wan dapat benda tu dok. Aku tak tahu apa buat. So itulah pendapat aku. That is the Force yang dia kena ceritakan sebenarnya. Ramah pula kau gitu lah. Alright, so satu komen saja untuk segmen ini daripada Darren dan juga CK yang mengatakan Star Wars Celebration seterusnya adalah di Jepun. Akhirnya sampai ke Asia ya. So nice. Silalah. Presiden CK Lau. Sponsor. Kita mula menabung sekarang supaya dapat pergi ke Jepun bila Star Wars Celebration nanti. Come on CK, you can do this CK. Funding. Kita punya imperial funding. Banyak cosplay Jepun nanti bro. Aduh. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini. Apakah pendapat korang tentang filem Dawn of the Jedi oleh pengarah James Mangold? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita yang keempat. Berita menarik kita yang keempat adalah tentang filem kedua yang diumumkan di Star Wars Celebration tahun ini, iaitu filem Star Wars oleh pengarah Dave Filoni
yang bakal menamatkan siri-siri TV pada era The New Republic 5 tahun selepas filem Star Wars Episode 3 Revenge of the Sith, seperti The Mandalorian, The Book of Boba Fett, Ahsoka serta Skeleton Crew. So nampaknya long term planning Favreau dan Filoni berhasil ya in the film. So I can't wait to see that. Kita ada 2 soalan untuk segmen ni. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang Grand Admiral Thrawn bakal menjadi the big bad yang akan menjadi the recurring threat di dalam siri-siri TV pada era The New Republic ini, ultimately culminating in the Dave Filoni film nanti. So I did not expect this. Kita akan dapat film. Alright, silakan. Well, memang sebagai seorang yang tengah bergelumang dengan Clone Wars dengan Rebels currently ni, mula-mula aku pun masa dulu bila dah lama dah untuk cakap Tron ni, aku macam sebelum aku sampai those episodes kan, macam dia ni Sith Lord ke? Bukan. Dia ni macam Cat Bane ke? Macam bounty hunter yang stylo ke? Bukan. Dia ni macam some rogue Mandalorian ke apa? Bukan. Macam if you're not these three, then I don't give a shit. Kau ni just some one of those idiot soldiers with general punya characters yang tak ada personality tu ke? Malas kau ambil tahu. Oh boy, was I so wrong. Betapa tersilapnya aku. So yes, this news is memang beyond excited lah. Not because of the fact that Thrawn is the way he is, which aku akan elaborate kejap lagi. Tetapi Thrawn is Thrawn. Lepas tu dia nak clashkan pula with our favourite characters daripada this TV series yang memang kita dah kan after the bad taste dapat from episode 7, 8, 9. Lepas tu Star Wars dia revive balik dengan Mandalorian dengan apa semua ni, so kita dah suka gila di TV series ni pula. And all our favourite characters ni pula tiba-tiba nak clash pula dengan Thrawn kan. So dia jadi macam kan di apa macam orang kata the spear yang boleh tembus anything versus the shield yang boleh block anything kan. So bila these two forces clash, memang sangat-sangat excited lah. So pada yang tak tahulah, going a bit untuk Grand Admiral Thrawn ni, aku boleh safely kata if adapted well, you will never see a character like this tau sebelum ni. Jujur cakap, kalau adapted well, you would have never seen a villain quite like this. Sebab kita dalam typical punya pop culture, we've seen villains, we've seen heroes, we've also seen anti-heroes of course, tapi rarely do we see an anti-villain. So an anti-villain, that's what Thrawn is. Sebab dia kalau orang kata anti-hero tu, dia macam Venom lah. Dia macam ganas lah, makan kepala orang lah, but ultimately dia do good kan. Dia your little protector kan, at least dalam movie punya version tu lah. Tapi yang Thrawn ni pula, dia macam dia is an outright villain lah. There's no excuse benda-benda the atrocities yang Thrawn buat, but he is so villainous heroically tau, if that makes sense. Sebab the thing about Thrawn ni, dia punya main motivation ni is dia punya people lah, which is the cheese. So dia say everything yang dia buat ni is mostly for his people. In a way, dia tengah memainkan watak on both sides tau. Dia tengah do everything he can untuk this group is the ascendancy of the people. While at the same time, dia pun kena mengikutlah arahan Palpatine untuk rise in ranks, gain trust and perform as a member of the Empire lah. So dia kan commit lah segala atrocities ni like a proper villain. Tapi dia bukan villainous for the sake of villainous. Dia bukan egomaniac, dia bukan megalomaniac. In a way, dia sangat-sangat objektif tau. So sebab tu dia jadi an anti-villain. Dia macam dia tak peduli pasal apalah mat-lamat tak menghalalkan cara lah apa benda lah, tak. He does villainous things kalau perlu, because at the end of the day there's a goal yang dia nak achieve kan, lantak kan. So apart from that juga, macam cakap lah, dia he's a character yang very complex because at the same time
Kenapa kata he's a heroic villain or an anti-villain juga pasal at the same time kalau kau tengok dia punya interaction between macam dia punya subordinates atau orang-orang on dia punya side kan, he actually macam rewards macam independent thinking and dia respect dia punya pekerja dia punya peers semua. Basically Tron akan layan kau lagi baik than whoever the hell is your current boss dekat office kau. Serious. So bila jadi macam tu, dia punya troops akan bagi that extra 300% yang orang tak minta tau. Dia kalau dia tak payah sentiasa pantau, ugut, tengok, jaga kau pun, without his presence pun, dia punya troop akan bagi 300% sebab semua betapa kemadri, betapa appreciate-nya dia, betapa macam setianya dia buah leadership dia. So he's one of those bad guys yang memang dia tak lead through fear, dia tak lead through intimidation, dia tak lead through scare tactics tau. Dia by carrot and stick, by mutual respect. So dia sebenarnya layan dia punya subordinates very progressively tau. So sejak bila kau nampak a villain kan selalu, especially dalam Star Wars pun villain di nanti tak pasal-pasal punya droid kena cantas lah, yang berapa orang dah buta-buta kena force choke lah apa semua. That's not Tron. Dia layan kau dengan sangat baik, and we know in any healthy working environment, bila bos kau layan kau dengan baik, the whole team performs. So that contributes to a lot of Tron's punya successive campaigns against the Rebel Alliance. And not only that, tadi saya macam walaupun macam dah ada sebut sikit, si Tron ni dia pula not only dia tak underestimate dia punya adversaries, but he'll do everything he can untuk learn anything about dia punya adversaries, no matter how trivial. So dia akan belajar pasal kau punya poetry, dia akan belajar pasal kau punya arts, dia akan belajar pasal kau punya culture. Kan kalau macam tiba-tiba dia nak invade kita ke apa kan, by the time berbulan sebelum dia sampai sini, dia dah tahu dah pasal sumpit lah, pasal keris lah, pasal ketuanan Melayu lah, pasal semua dia dah tahu dah. Sebelum dia sampai sini pun dia dah tahu kau punya social structure ni semua macam mana lah apa semua kan. So this is the kind of guy he is, sangat meticulous, sangat particular to detail, and most importantly very human now. Or to a certain extent a gold standard of what a human should be tau. Itu masalah Tron. That's why he's so hard to beat. So yeah, that is dia punya profile, that is dia punya reputation. And speaking more about reputation, macam kata tadi lah, it's so hard untuk satu karakter yang kau bukan Sith, kau bukan Jedi, kau bukan Bounty Hunter, kau bukan Mandalorian, but you are so goddamn popular tau. Dalam berapa banyak macam Star Wars punya polls kan, pasal the top villains of all time, bila kira semua within the canon and legends punya universe ke apa semua tak kisah, Tron tu nanti kalah dengan Vader. And speaking of which, he is also one of the few guys yang boleh get under the skin of Vader. Vader sangat tak suka dia, sangat stress dengan dia. And this guy is not even a Sith tau. He's just some alien yang kena angkat jadi general. Tak ada pun force sensitive powers apa semua ni. Tapi Vader stress gila dia. Sebab perangai dia apa, dia selalu macam dia pun bolayan dengan Vader. Ada situation, dia akan senyap-senyap handle sendiri. Tiba-tiba dia datang report kat Palpatine, oh situasi dah settle. Aku dah stop the rebellion. Aku dah sort mission ni. Jangan risau. Lepas tu dalam meeting tu Vader macam, kenapa tak ada orang lapor apa-apa kan? Siut betul dia ni. So Vader selalu nampak kau ni aku tak trust kau langsung, and I tell it to your face. And Vader tak senang duduk with this guy who is, kalau kau nak cakap di sudut power level, is just a freaking nobody. Tapi dia punya intellect, the acumen of dia punya mind tu, and dia punya political game, and to a certain extent dia punya humanity tau. Itu yang membuatkan Tron tu not only dangerous but sangat unik. So untuk tamatkan aku punya commentary usai Tron ni, aku reiterate lagi sekali, if adapted well, you will never see a character like this. Dia akan leave a big impression on you, seriously. So here's to hoping
dia adapted with the best qualities from the source material lah. Itu harapan kita. Alright. So korang akan dapat mula tengok Grand Emeraldron beraksi from this August onwards. Bermula daripada siri Ahsoka, dia akan sambung dalam Skeleton Crew, then dia akan sambung dalam Mandalorian Season 4, and then eventually pay off dia adalah filem oleh Dave Filoni ni. Alright, soalan kedua adalah untuk Wan Muhammad ya. Apakah pendapat anda tentang anak didik pengarah George Lucas sendiri, iaitu Dave Filoni, akhirnya diberi penghormatan untuk mengarah filem live action Star Wars? So, silakan. Aku, secara harfiah, secara luaran ya, aku sukalah, bangga yang di mana Dave Filoni diberi penghormatan akhirnya daripada TV series, kartun, pergi ke live action, dan kemudian dibagi kepercayaan untuk membuat filem. Aku memang suka kalau orang yang level up daripada bawah, daripada apa, tunjuk dia punya proof, dia punya work, lepas tu akhirnya dia boleh buat benda lagi besar. Maksud dia level up, lepas tu dia tunjukkan dia punya work, lepas tu dia buat level besar lagi, dan dia boleh buat movie berdasarkan dia punya siri-siri yang dia dah buat lah, Mandalorian, Clone Wars, apa semua, Ahsoka, supaya nanti ada conclusion dekat movie, which is orang akan jadi big kan, sebab orang dah, semua series tu dah ada background story, so people just come and see macam wow, inilah conclusion dia in big cinema. Cuma kat sini aku nampak ada satu kelemahan sedikit, yang di mana kalau audience baru nak tengok movie tu, they need to watch every series yang ada, which is good, tapi tak semua orang macam tu lah. But it's okay unless kalau dia dah bagi tahu beforehand, this is the series yang korang kena tengok before tengok movie ni, then it's okay. So people yang tengok tu dah aware dah apa yang diorang expect. So kalau lepas dia ada kritik nak cakap apa benda filem ni macam ni, tak develop, dia tak boleh marah lah. Kritik, kalau apa-apa kau kena tengok lu semua series tu dulu, barulah kau boleh kritik movie ni. Sebab dah dia establish beforehand yang kau kena tahu semua benda ni sebelum kau tengok movie ni. That is the content. Okay, second, seperti apa yang aku cakap lah kan, kita ni jangan jadi macam Jedi sangat, semua happy je, benda bagus. Kau kena tengok sikit macam mana your enemy works. Bagi aku lah, kalau aku tengok dari segi aspek lain ini mungkin adalah satu death kepada Filoni punya universe. Kalau kau tengok sekarang kat Star Wars, Mandalorian, yeah, you have Ahsoka, yeah, you have Book of Boba Fett, yeah, Rebel, semua benda ni. Kau nampak tak? Bila dia kata it's a conclusion for Dave punya Mandoverse, Kathleen Kennedy macam, Dave, kau buatlah movie sebelum aku punya sequel trilogy untuk conclude kau punya semua karakter mati ke, mampus ke. Itu yang apa aku nampak tau. Dia macam nak bagi mati, dia send you to ni. Macam apa dah, kalau kau tak ada House of Cards, ada yang patutnya presiden tu punya chief of staff, dia bagi, saya bagi awak jawatan lain kat tempat lain. Kau buat apa kat situ? Kau dapat duit, tapi kau tak boleh kacau aku punya empire. That is what I see with this. Kau akan happening, apa yang KK nak buat lah. Dia banyak insight yang aku rasa, this is where Jedi lag. Dia tak nampak benda macam ni kan. So bagi pendapat aku lah, that's why I think we want our beloved Jon Favreau dan juga Dave Filoni untuk keep on berkembang. Aku takut nanti that is the last project, lepas tu tak ada benda lain lagi dah. Tak ada lagi benda kuat untuk buatkan you need to stay in Lucasfilm. But Kathleen Kennedy got the best part. Onward, dia dapat pergi jauh. Sebab Jedi Order dia ambil dulu. So, in my opinion, bagus. Dia nak buat apa semua ni. Tapi dia sedang rasa sedih. Tapi, let's not hope your hope macam ni. Aku just nak cakap, orang cakap aku tak suka KK. Aku kena cakap juga because ini untuk Star Wars punya forever. Because if I'm not mistaken, semua fan Dave Filoni dia cakap dalam panel dia tau. Dia cakap walaupun lepas Revenge of the Sith, diorang tak tahu nak buat apa. Tapi bila diorang jumpa fan, diorang jumpa Star Wars apa, Star Wars fans cakap, but Star Wars is forever. So semua fan tahu yang Star Wars ni akan ada forever. Cuma forever tu idea we choose to live in pain or we live in good and happy and prosperous lah. So I think lah, kita kena berhati-hati sikit lah dengan apa yang berlaku sekarang. I really want KK to get out from here because aku takut nanti that will be the death of Jon Favreau and Dave Filoni punya skill. Nanti dia akan confirm kat shareholder, okay, diorang punya ni dah habis, kita buang lah, buatlah I punya. So the only way to convince the shareholder or the president of Bob Iger ke apa yang katakan dia is useless is to not support her work. Itu je pada pendapat aku. So if you want to save Dave Filoni and Jon Favreau, this is the way to do. Support dia, jangan kasih support pecah box office bro. Kasih 1 billion bro. Come on bro.
Kata botol nanti, kita kena buat kau punya sequel lah Mandoverse kau, boleh tak kau buat? Boleh, aku nak guna full betting world, boleh, aku nak tarik balik. Do you want to do 7, 8, 9? Oh yeah, sure. Kategori, how about me? You're fired, shut up, get up. You duduk dengan AK pul mata belah sana ujung tu, bising-bising. So, itulah apa yang aku nak cakap kan. Jaga-jaga kadang-kadang kita tak nampak ni. It's still there. So, fan kena aware lah pasal benda ni. Dia tak tahu. Mungkin macam ni, dia suruh fight. Catherine Kennedy, fight. Kau fight, tengok movie mana yang bagus. Kadang-kadang di sini bodoh ke. Kau kena, bukan bodoh lah. I know your intention is good for I apa. Cuma kadang-kadang, come on man, kau dah buat, macam Albert Einstein kata kan, stupidity is doing the same thing over and over again, expecting different result. So, come on. Cuba ubah sikit. Korang buat masak tu supaya we all can live happily. You guys dapat banyak buat duit, fan pun suka, and then message yang bagus disampaikan oleh semua masyarakat. Itu saja pendapat aku. Come on, Defoloni, you can do this. KK duduk tepi dengan IK mata kasih pecah panggung guys. Kasih kalah. Box office Solo, box office Rogue One, sequel trilogy, kasih kalah. Betul, kita support. 3 bilion. 3 bilion. Patching lah. Alright. Kita ada 5 komen menarik untuk segmen ni. Pertama daripada Muhammad Hazim yang bertanya, jadi adakah filem The New Republic oleh Dave Filoni ni akan menunjukkan the rise of the First Order dan akan menunjukkan ke mana hilangnya watak-watak dalam siri Star Wars dalam sequel? Well, aku rasa Hadi dah jawab. Lebih kurang kalau kau follow Mandalorian and soon Ahsoka dan Skeleton Crew, kau akan nampak yang the First Order is rising. Kita dah nampak dalam season 3 of Mandalorian sekarang. And maybe filem penutup ni, Mandoverse ni, kita akan dapat tahu ke mana perginya semua Mandalorians, watak-watak Rebels dan Clone Wars dan Bad Batch, dan kenapa mereka tak wujud dalam sequel trilogy. So is there like a big battle, ramai orang mati? Is this the end game? So dia macam The Mandalorian end game. Maybe, kita tak tahu. Hopefully semuanya akan terjawab tahun 2026, 2027. I don't know how far along this project is. Diorang tak cakap bila akan keluar. Alright, seterusnya kita ada soalan fanboy. Hadi bertanya, pendapat panelis, adakah Grand Admiral Thrawn akan berjumpa dengan Galen Erso Mikkelsen? So apa pendapat kau kan? Aku rasa tolonglah ada scene tersebut. Tetapi tapi kena faham tau, itu hanya boleh berlaku dalam flashback. Betul tak? Dia tak boleh berlaku dekat. Tapi I will love tau kalau dalam flashback kan. Aku kalau boleh lah, dalam flashback tu waktu Thrawn jumpa Galen Erso ke apa kan, dia pandang, lepas tu dia cakap dengan Krennic kan, do you trust this guy? Oh yeah, trust ni. Aku nak Thrawn tahu dia jahat, tapi dia tak boleh nak cakap. Macam mungkin bukan within power dia. Tapi dia cakap dengan Krennic tak layan. Percaya Galen Erso ni bagus, dia boleh percaya kat dia kan. Sebenarnya dia lah buat benda yang buat exhaust pod tu ada kelemahan. I would love that kind of scene dia. Mungkin Thrawn tengah ni kan cakap, aku dah cakap. Mungkin dia nak ajar dia punya Imperial punya orang ke apa, dia cakap tu benda. Like what I said about Galen Erso to Krennic before. Did I tell you? Macam dia cakap flashback kan. Mungkin dia cakap dengan Krennic kan, you trust this guy? Itu je. Aku rasa itu menampakkan Thrawn punya sharp punya ni tau. Kan? Boleh pula ada exhaust pod kecil, lubang kecil, tembak, ada space wizard masuk, meletup satu Death Star besar tu. Kau convenient. So yeah, I would love. Tapi aku nak that scene. Dia jumpa, lepas tu dia cakap dengan Krennic kan, you trust this guy? Please lah, you trust this guy? Itulah pendapat aku. Yes. Untuk mereka yang tidak arif, Galen Erso ialah bapa kepada Jyn Erso dan dia merupakan arkitek kepada Death Star. Dia lah yang buat lubang exhaust pod yang supaya Luke Skywalker boleh tembak untuk hancurkan the Death Star. Mereka dilakukan oleh adik-beradik. So Lars Mikkelsen ialah Grand Admiral Thrawn, manakala Galen Erso ialah brother dia, Mads Mikkelsen. So it'd be cool kalau adik-beradik ni boleh berjumpa dalam Star Wars. Alright, seterusnya Ahmad Farhi bertanya, Thrawn ni apa visi dia sebenarnya? So kita tanya Munif, kaki Thrawn kita, apa visi dia ni? Imperial. Dia ialah seorang Grand Admiral, tapi dia tak ganas, dia tak pakai lightsaber. So apa visi dia sebenarnya? Dia macam cakap tadi lah, everything goes back to the cheese lah and the ascendancy tau. So yang ni kau kena read up sikit lah. Dia datang, tak silap aku, orang dia from the outer rims kan, macam tu kan. From those that uncharted lawless punya area in space.
So depa ni pula pun is under constant state of war, being attacked daripada spesies lain lah apa semua. So kalau nak disimplify kan untuk empower dia punya people, and the ascendancy ni basically macam depa punya leadership lah macam tu. So dia perlukan orang yang hebat-hebat lah untuk ada access to resource and information and technology lah and apa semua. So what better place to do that than itulah serving under the seemingly winning empire directly under Palpatine, raise up the ranks. So itu cakap satu, kata dia ialah anti-villain pasal nampak macam baik lah dia buat semua ni untuk dia punya people, tapi dia have no problem dengan sangat brutally dan efficiently membunuh orang-orang yang tak berdosa untuk dia punya goal. So anti-villain, itulah dia. Kalau macam cerita lain, cerita movie yang typical lain, aku terpaksa buat jahat pasal demi anakku nak colek ke apa benda apa semua, tapi when it's time to do benda jahat tu, last sekali drop the knife lah, tak. Tron ni aku buat untuk orang aku, musnahkan ni beribu-ribu orang ni. Alright, okay, let's go. Palpatine, okay tak? Bagi raise sikit. So dia macam it's like a backstabber. Dia macam kerja untuk Empire tapi sebenarnya dia kerja untuk the ascendancy, untuk orang-orang dia sendiri. Macam tu lah. Semoga terjawab soalan Rahmat. Alright, soalan terakhir. Kalau aku nak tambah ya, Tron ni juga dia ada satu benda yang dia ada satu statement dia cakap sebenarnya tak semua orang yang duduk ada Empire ni tersiksa. Ada tempat yang betul-betul flourish. Ada tempat betul-betul kena macam ni lah. Dan dia okay with that. I think dia macam nak justify yang Empire ni bagus lah. I mean, if you see the pro of the Empire, memang banyak efficient apa semua. Tapi in term of keseluruhan kan, kau boleh nampak dia punya damaging benda tu kan. Sebab kita boleh tahu yang Tron ni kalau dari segi apa yang Munif cakap tu, dia ego kat diri sendiri je. Kalau kau belajar pasal cakra level atau apa, dia dekat 3 bawah ni. Daripada manusia punya, dia ego, dia tak boleh naik atas. So maksudnya demi survival diri sendiri, dia sanggup orang lain boleh hancur. Janji dia punya puak selamat, aku semua selamat. Which is in nature punya part, dia akan jadi konflik lah. You need to survive because kau ada resistance untuk orang lain pun akan resist kat kau juga. Dia tak coexist. So what happened? Jadi macam ni lah. Sebab tu dia ada constant war nak jadikan ideologi dia ni. Tapi dia a very interesting character lah. We want to know how our hero gonna tackle this kind of person. Dia bunuh bullshit punya orang tau. Dia tahu, kalau kelemahan kau sini, aku cocok kelemahan kau, tak bagi chance kan. Dia macam Machiavelli next level juga. Cuma Palpatine ni, kalau kita tengok more tu kejahatan, dia more tu macam cunning. Relax, kaji culture kau, masuk rumah, Assalamualaikum. Lawa ke dia tu kan. Lawa sedap ni sama belacan makcik. Dia puji aku. Macam tu lah cara Tron ni. Dia sama belacan makcik. Lepas tu bro, dia kacau jiran sebelah. Bom. Itulah Tron. Alright, soalan terakhir untuk segmen ni daripada Fard Keep It Loki yang bertanya, technically siri The Mandalorian pun take place during the era of New Republic kan? Yes, kalau kau tengok the Star Wars timeline yang telah ditunjulkan ketika Star Wars Celebration over the weekend, kau boleh nampak bahawa the New Republic ni adalah era 19 tahun antara Star Wars Episode 6 dengan Star Wars Episode 7. So sebelum The Force Awakens kita ada 15 tahun. That's why 30 sorry, is it 30 tahun? I mean from 6 to 7 is 30. So it's between 28 something and 35 right? Yeah. 30 tahun antara episod 6 dengan episod 7. So kita nampak bahawa siri The Mandalorian berlaku 5 tahun selepas episod 6 ketika the era of the New Republic. So maybe kita akan discover the remainder 25 tahun leading up to the rise of the First Order. Kita dah mula nampak dalam season ini kau ada orang-orang seperti Elia Kane, Moff Gideon, Admiral Thrawn is coming. So it's all leading daripada era New Republic ni into the rise of the First Order. Diorang semua hidup lama. Katil Sakov pun hidup lama. Fennec Shand hidup lama. Muda diorang. Saya muda ke Alright guys, so apakah pendapat korang tentang berita bahawa Dave Filoni akan mengarah filem? Adakah korang teruja? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita.
yang terakhir. Alright, so berita-berita yang terakhir adalah tentang projek Kathleen Kennedy, iaitu filem oleh pengarah Shamin Obaid Chinoy daripada siri Miss Marvel dan juga penulis Steve Knight daripada siri Peaky Blinders yang berlatarkan 15 tahun selepas filem Star Wars Episode 9 tentang Rey Skywalker cuba menubuhkan a new Jedi Order. Jadi effectively it's Star Wars Episode 10 lah, walaupun dia tak panggil lagi Episode 10. I think it's gonna be the new trilogy lah. Alright, so untuk segmen ni aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang projek yang telah ditinggalkan oleh Damon Lindelof daripada siri Watchmen dan diganti oleh Steve Knight 2 minggu lepas? Rupa-rupanya adalah filem tentang Rey Skywalker. #sequel trilogy sequel. So silakan Munif. Sequel pasal 2 bro. Okay, this is quite a surprising news jugalah sebenarnya. Tapi kalau aku nak komen saya berita ni, aku ada 2 takeaway lah. So the first thing yang aku nak ulas pasal ni more tu kerisauan lah. And aku rasa masa dah trailer ke apa sebelum-sebelum ni ke berita juga kot, aku pernah cakap dah dengan ni. Ni aku sangat risau pasal si Shamin ni nak take the lead for this movie tau. Sebab aku tak nak judge, alright, but at the end of the day, apa gunanya portfolio ni, resume is for untuk orang judge lah. So bila aku tengok Shamin ni, dia the successful things yang dia buat adalah documentary, granted award winning documentaries, but kau punya foray into pop culture was Miss Marvel. So very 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 worrying. sebab aku faham some of the defenders of Miss Marvel ni cerita apa kan, kata you know that was a kids show, maybe dia lagi resonate dengan the kids or with the you know Pakistani punya community ke apa. Aku faham. But this is not that. No. This is Star Wars. This is rebuilding after a tragedy tau. Nak bangunkan balik the Jedi Order. So it's going to be sepatutnya lah more of a darker movie atau dark turning too hopeful. Apa-apa is very adult lah. So aku risau pasal Shamin ni, bukan nak question ability dia, tapi she seems to be a very niche punya director tau. Kalau kau tengok resume dia, is just apa pun mesti melibatkan orang dia, mesti melibatkan culture dia, mesti melibatkan you know the Muslim social politik, the Southern Asian social politik punya stuff, and even sampai kau buat Miss Marvel pun kau kena selitkan those things tau, pasal it really looks macam dia one trick pony. Dia tahu buat benda tu je. So aku tak nampak how her forte, her niche in doing you know South Asian Muslim social politics ni akan translate into Rey, which is the watak Rey ni is a whole conversation on its own. Lepas tu nak membangunkan balik the very important Jedi Order, when we all know benda ni sepatutnya this role should have gone to Luke. And kau nampak tak the challenges or the people you need to convince, lepas tu kau bagi orang yang sangat niche dia punya skill set, and tak nampak how the skill set can be applied to this particular show. So in that sense aku sangat risau. Aku tak nampak macam mana, sebab Miss Marvel was actually an opportunity untuk dia do something completely different daripada dia punya portfolio, and she went back to do the same thing. So dia kena melalui satu anjakan paradigma yang dahsyat jugalah untuk pull this off successfully, okay? So yang tu pasal Shamin lah. Macam dulu aku pernah ulas pasal ni, so aku tak nak panjang-panjang sangat about this. The second factor pula is of course pasal our very own Rey Skywalker / Palpatine ni lah. Aku mixed feelings. So on one hand, I'm so glad to see Daisy Ridley back. Sebab bagi aku she's not a bad actress tau. Sebab kalau kau tengok especially
okay, the whole Rian Johnson punya movie memang suck tau. Tapi kalau kau tengok balik Back to the Throne Room punya fight scene tu, kau tengok macam kau jarang tengok perempuan lawan macam Daisy Ridley tau. Dia punya fury tu, dia punya aggression dalam every scream, every swing, every hit dia buat tu macam wah, kau memang puas hati tengok dia lawan kan. If only the character was written a lot better tau. If only the story was directed and written a lot better. So aku mixed feelings. So, aku suka Daisy Ridley as an actress, tapi macam Rey as a character has been poorly written and mishandled. Lepas tu kau nak serah pula tu very niche punya director. And this is not some kind of Star Wars holiday special tau. Ni nak rebuilding the Jedi Order kan. So it's a very important story tau. So aku macam the ingredients here macam aku tak nampak macam mana dia akan berjaya tau. Tapi kalau aku nak cuba reconcile the two lah, Syamin punya work portfolio and the character of Rey ni, aku rasa this show patut maybe tone down sikit on the action, sebab orang menyampah tengok the Mary Sue punya Rey Skywalker tau. Orang literally benci. So aku tak tahu another 2 hours of dia bantai semua orang tanpa training, I don't know who wants to see that tau. So maybe this time kau tunjuk dia go through things untuk set up the Jedi Order ni yang dia tak dapat solve with a lightsaber. Faham tak? So macam tunjuk dia struggle. Tunjuk dia deal with the politics or with the weight of dia punya true family name and benda-benda ni. Macam kata, kau Skywalker kan? Oh, because you're Skywalker, orang assume ni daughter Luke ke apa ni kan, the greatest Jedi ever. Jom, sama-sama kita build the Jedi Order. Ada orang dapat tahu, wait a minute, kau ni Palpatine lah. Why is a Palpatine setting up a Jedi Order? Oi, kau nak trick kami. This is another Sith punya deception kan. So, dia tunjuk macam mana dia kena deal dengan benda yang dia tak dapat solve with violence. Macam mana? So, aku rasa that would be a more interesting character study of Rey, and in fact boleh jadi character redemption pun untuk Rey. Sebab aku faham depa punya intention dalam 7, 8, 9 ni is dia kononnya nak twist tau. Sebab instead of tunjuk macam the typical hero's journey daripada lemah macam Luke lah, some stupid ass farm boy lah tu going through tragedy, training montage, struggle last year jadi the greatest Jedi ever kan. So in a way macam Rey ni dia nak tell a Superman story tau. Macam apakah dugaan yang dilalui of someone who's just good at everything. Dia from the start dia dah actually tak tahulah, maybe concentration of midi-chlorians macam jauh lagi tinggi pada orang biasa, maybe higher daripada Anakin pun tak tahu. So sebab tu without any training pun dia melampau kuat dia banding orang lain, and dia pun nak tunjuk again macam ni aku punya assumption like a Superman story tau. Kau all powerful kan, but kau struggle to find your place in the world tau. But here's the thing, kenapa story-story macam Superman tu work? Pasal apa tau? Or even a better example, One Punch Man. Kenapa cerita-cerita ni work? Pasal despite depa punya immeasurable strength, despite jadi makhluk terkuat dalam universe, depa gagal at everything. Macam One Punch Man, dia boleh bunuh semua orang dalam One Punch, tapi orang tak tahu pun dia hero. Orang tak tahu pun yang bunuh tu semua dia yang buat. In fact, orang rasa macam dia jadi punca, jadi macam disaster kat bandar ni. Orang blame dia lah, orang kata ni, orang tu dia. Lepas tu macam mana dia, okay, dia jadi hero ni pasal dia nak reputation ke walaupun orang tak tahu, tapi dia ikhlas selamatkan orang, and that's fine ke apa semua. So, macam One Punch Man tu, dia ada that, walaupun dia buat a reverse hero's journey, daripada lemah jadi kuat, dia tengok orang tu memang start dah kuat, tapi dia go through so many failures tau. That's why the story work, that's why dia endearing, that's why kita suka dia, relate dengan dia walaupun dia OP. The problem dengan the character of Rey ni, dia OP and dia tak gagal satu benda pun, and dia tak hilang satu apa pun. Granted, Solo terkorban under her wash. Lepas tu Leia pun yang mengajar pun terkorban. But kalau kita jujur cakap, she barely knows this guy.
She barely knows this guy. And dia macam family dia siapa? Starting memang macam tak ada family, tak tahu pun siapa family dia. Tahu they were nobody, macam okay tak kisah pun, Palpatine. So okay, aku tukar nama jadi Skywalker. Lepas tu macam kawan-kawan dia, love interest apa semua tak mati, semua okay je. Dia lawan semua orang dan semua orang dia menang. So macam kau OP, but what is the failure yang buatkan kau jadi endearing? Tak ada. This is why orang tak suka the character of Rey tu. Walaupun aku nampak what they were trying to do. They want to tell that Superman story, the struggle of God kan. Tapi struggle tu tak ada. So dia jadi tak best lah. So imagine this really really difficult character ni doing something as important as restoring balik the Jedi Order, directed by si very niche Miss Marvel. Aku tak tahulah. It's just a recipe yang does not really build confidence. Tapi kalau aku boleh suggest something, itulah kurangkan action, subject Rey to issues yang dia tak dapat solve dengan lightsaber. Orang join dia untuk rebuild Jedi Order pasal ingat dia anak Luke. Sekali dapat tahu dia Palpatine, betul, this is another Sith punya deception. Atau drama apa semua. Macam takkan kau nak cantas dia orang semua dengan lightsaber kau? How do you solve this? Yes, you are all powerful, but your strength is useless. This is the test of your character. How do you solve it? So bagi aku, that could be interesting and it seems more in line dengan what si Syamin ni boleh narrate. So aku hope it goes in that direction for the sake of Syamin ni sendiri and the production lah. But that remains to be seen. Stranger things has happened now. So we'll see lah. Aku pun agak takut pasal dia dah melalui 2 writers ya. Mula-mula Damon Lindelof, dan Damon Lindelof dah caw. Sekarang Steve Knight pula masuk. So skrip dia pun dekat skrip level pun dah tukar writer 2-3 kali. Agak menakutkan. Wan, kau ada apa-apa nak tambah sebelum aku boleh tanya soalan kau untuk segmen ni? Sekejap. Soalan aku apa? Soalan kau adalah tentang Expanded Universe dan New Jedi Order novel series. I think kau boleh soal pergi ke soalan nombor 2. Alright. Jadi soalan terakhir untuk malam ini adalah untuk Wan Muhammad. Apakah pendapat anda tentang filem Rey Skywalker ini mirip bagaikan siri novel Legends ataupun Expanded Universe dari era 1990-an tentang Luke Skywalker menubuhkan a new Jedi Order untuk mengajar anak-anak Han dan Leia, iaitu Jason, Jaina dan juga Anakin Solo. Dan akhirnya one of them terkorban terpaksa bunuh pasal he went to the dark side. So cerita tu dah ada dalam novel, dah ada, tiba-tiba kau pergi bagi dekat Rey pula. Macam Mark Hamill tak ada makna ke bro? Tak ada makna ke Mark Hamill? Aduh, kau bagi aku satu soalan yang aku tak tahu nak jawab. Dia tak ada marajik, babi. Marajik. Babi terus cakap. Aku dah ada babi kan. Okay lah. Macam mana aku cakap? About sequel, okay, patut je look kan. Okay, aku nak. Okay, first of all, maybe kau boleh share apa yang aku tengah share sekarang. Okay, I just want to see. Okay. This is fan art yang orang speculate after episode 7 habis. Aku tak cari dia macam ni dia tak masuk Kau buat control plus je dekat screen kau sampai jadi besar. Tak nampak tu. Sekejap. I think I know why. Wait nampak tak? Tak nampak tak? Tak ada Shit. Nampak tapi dia jauh. Dia jauh kan? Sekejap. Okay. Tukar tak? Tak You know, I'm gonna stop sharing for a while. Wait. Kacau lah StreamYard ni. Aku tengah nak tunjuk benda-benda yang bagus untuk korang. Okay, can you see it now? Share balik. Tengah load. Okay.
Okay. Nampak. Inilah fan art yang dibuat oleh banyak-banyak fan. Dan aku pun ni, lepas episod 7 habis, kita speculate Ray akan pergi dark side. Okay, this is how Ray will look in our fan art lah. Aku pun setuju lah. Ini story dia. Dan lepas tu, Kylo Ren pula akan ditrain oleh Luke Skywalker. Dia akan jadi sebab apa dah? Okay, now let give us apa aku punya expectation personally lah. First of all, memang aku suka Ray is a Palpatine sebab aku mungkin peminat Emperor Palpatine. Tapi at the same time, kau boleh nampak tau dulu aku punya premise of thought lah kalau the sequel trilogy apa yang aku nak terjadi ialah Ray is a Palpatine beforehand, and then what happen is bila dia tahu origin dia Palpatine, dia draw more toward the dark side tau sebab apa yang dia boleh dapat, apa yang dia boleh ni. So all the Imperial punya orang ada what we call that, ada macam satu aura untuk sokong dia. Dan mungkin cerita Heir to the Empire tu yang apa yang orang cakap as a novel tu kenalah dengan apa yang Ray Palpatine akan buat. Then if you see, it will be telling you a very good story tau. Kalau dulu dark side more to Palpatine punya family and the light side more to Skywalker punya family kan. Sekarang kau bayangkan what we call that, benda tu jadi sekali macam tu. Tapi macam mana diorang nak resolve benda tu? Is either can go Ray jadi dark side all the way sampai Kylo kena save dia, ataupun Ray is a Palpatine tapi dia more to the light side, dia kena save Kylo Ren. I would love to see sebenarnya kalau ni lah, I would love Ray to become dark side because dalam cerita Star Wars kita tak nampak lagi villain punya perspektif tau. I would love to see villain menjadi perspektif yang dark Ray ni untuk menjadi, kita tahu macam mana dia nak handle Empire, macam dia nak ni, apakah motivasi dia nak jadi dark Ray apa semua kan. And then lepas tu Kylo pula kita tahu perspektif macam dia, daripada jahat dia jadi baik balik. And then episode 9 Ray dapat Empire macam tu. And then lepas tu 10, 11 and 12 is the resolve. Kylo selamatkan Ray balik daripada kejahatan. It will be a very good story. Spending 6 episode tau just because of the struggle. Janganlah, aku rasa tak boleh kiss kalau dah gaduh tak kiss. Tapi ya, even though aku suka macam tu. Okay, tapi itu apa punya harapan aku dululah. Tapi harapan sekarang sudah menjadi bubur. So to be honest, bila diorang announce Ray, yelah, bila diorang announce Daisy Ridley tu, aku gembira. Sebab apa? Oh, dia si Ray Palpatine, dia punya cucu. Palpatine. Sebab teori Brazil aku dulu yang aku canang-canangkan, diorang ikut. Aku nak minta royalty dah, geram betul lah. Aku duk canang kan, daripada dulu siap bedah lah tunjuk Force Awakens tu, setiap kali dia buat macam ni, cara Palpatine pernah buat macam ni, dia buat macam ni apa semua kan. Okay, tetapi bila aku tengok Daisy Ridley tu ke muka, aku suka. Tapi I know that it not, bila dia kata New Jedi Order kan, aku rasa macam actually how it gonna go macam mana pun dia akan jadi sucks ball. Tapi aku suka apa Munif cakap struggle dia macam mana. Tapi benda tu dah macam susah aku nak buat tau, because apa ni, then the story lebih baik jadi TV series. Dia tak boleh jadi movie. Movie kena satu impact yang banyak action tau. Lepas tu ada benda purpose yang kuat. Kalau dari segi dia macam nak find diri dia, tak boleh guna violin, tak guna apa, ia susah sikit lah. Because when you have an order macam tu, yang mana ni macam mana, dia mesti ada satu villain dan satu lagi yang nak kacau order tu. So we don't know, adakah ceritanya hanya nak menjedakkan hati, tapi kau buat movie macam Chinua buat ni kan, dia macam Miss Marvel, cerita ni macam happy go lucky tau. Adakah dia punya situasi just nak tunjuk Jedi Order, macam mana Rey ni menjadi OP punya pasal maintain the peace. So tak ada villain. So jadi macam pelayaran cerita macam kau nak shock sendiri je ni Captain Kennedy. So that's why betul-betul aku risau ni, sebab dia punya premise of that director, kita tak nampak apa yang dia boleh buat. Plus it was not being catered atau tak dijaga oleh Dave Filoni dengan Jon Favreau. So it will be Captain Kennedy punya way, which is we dah know dengan track record dia. So ni macam aku cakap, kenapa kau ambil seorang director yang berdasarkan Miss Marvel ni banyak kepada niche punya style kan, dokumentari apa benda semua, kau nak buat direct movie Star Wars. So bagi pendapat aku, kalau dikatakan dalam law yang apa yang patut kita pergi Luke Skywalker ke Jaina dengan Solo, benda tu memang dia ada spectrum tau. This one the law is go another way, this one will go another way. So first of all, kau tak dapat nak tangkap fan yang dah hardcore pasal benda tu untuk tengok balik. And then second, kau menambahkan lagi salt dekat luka tau. Sebab kau dah bagi Dave Filoni dia punya movie untuk dia shut up bagi aku. Kau nak matikan dia punya tu, lepas tu kau nak sealkan dia punya kematian tu dengan buat Jedi Order kau sendiri, kau dah seal lah. Ni canon onward. Karakter kau semua takkan ada.
So that's why I think macam mana kau nak tarik balik. Ni macam apa Albert Einstein cakap lagi lah. Stupidity is doing the same thing over and over again, expecting the same result. Different result. So you want, kalau kau nak menyelamatkan fandom macam ni, kenapa kau cast kali ray macam ni? Kenapa kau tak musnahkan psikoteologi tu, buang, kau buat baru? Lagi banyak duit melambung masuk dalam poket kau, aku rasa sekarang ni. Kan kau, apa yang kau buat ialah dengan ego kau, ego yang apa kata, saya punya agenda jadi terus. Kau membuatkan franchise tu jatuh. Kalau kau nak hijack IP, kau hijack orang lain lah. Kau tak hijack Marvel ke apa ke DC ke. Kau jangan hijack Star Wars boleh tak? Because Star Wars ni aku rasa this is where aku rasa fan masih lagi dalam keadaan ni lah. Yang okay lagi. But I think if kalau benda ni pun sakpol, dan kita tengok dia boleh jalan ni, aku rasa fan akan mengamuk lah aku rasa. Sampai bila fan boleh tolerate. Even though fan yang suka psikologi pun ada tempat dia boleh tolerate tau. Kalau cerita bodoh sampai masa dia akan cakap cerita dia bodoh. Dia terpaksa cakap sebab dia terpaksa telan. Dia tak boleh terima efek. Macam aku lah Batman vs Superman, aku terpaksa telan. Dulu aku cakap Batman Superman ni bagus sebab aku suka Batman. Sama juga macam orang lain bagi pendapat aku lah yang suka Star Wars. Dia tak boleh cakap Star Wars tu sak sebab dia suka. Aku lain, aku rasa aku kena cakap kalau benda tu tak bagus supaya kau tolak benda tu keluar, tak ada apa-apa. Sebab aku dah belajar dari kesilapan. Apa yang aku buat dulu, aku cakap benda ni bagus. Benda ni tak bagus. Tapi sebab aku suka benda tu, aku cakap bagus. Aku jadi macam menidakkan benda tu. Macam Jedi lah. Tak apa, SWTV ni bagus orangnya. Baik dia tu. Bagi makan orang apa semua. So aku tak lihat. Enabler. Macam ni, enabler. So bagi aku lah, benda tak bagus, aku cakap tak bagus je lah. So in my opinion, this new Jedi Order, dia punya filem ni, akan bawa kepada benda yang baru, mungkin bagus, tetapi dari segi Star Wars punya continuity dengan apa yang it represent dengan expanded universe tu, dia tak kena tau dengan apa yang Dave Filoni nak bina. Dia ada satu karakter, how can the new character become more likable in order to move forward? Sedangkan Rey ni, orang tak minat sangat pun sebenarnya. Aku minat dia just because dia Palpatine. Itu je sebenarnya. I want another story about it actually. Itu je aku minat. So how? Macam mana kau nak buat duit kat situ? Kau hanya berlobangkan poket duit kau lagi tau kalau dari segi business lah. So my conclusion tetap sama. Even though orang akan mungkin boring atau orang akan suka aku cakap ni, tapi just the same thing. It come to the same conclusion. It will not go anywhere. KK, tolonglah kau dengan geng keluar daripada Star Wars ni. Bagilah John dengan Dave buat kerja. Sebab dari segi ni aku cakap shareholder juga, Bob Iger, semua orang yang bagus, DC punya staff tak kisah, Malaysia punya staff semua bagus. Tetapi korang kena ingat, there's a stupid person yang akan melobangkan duit kau semua. Nanti korang kena lay off, jangan salahkan aku sebab tak duit, dah kena ni. Dia tak akan kena lay off tau sebenarnya kalau dia tinggal di ni. Korang yang kena lay off. So shareholder semua, korang nak duit kau bertambah. Kalau ada agenda belakang gettingkan ni, biar kau bunuh agenda tu keluar lah. Nanti duit kau berlobang, macam mana kau nak beli Ferrari baru apa semua. So New Jedi Order ni aku suka, tetapi tolonglah retcon. Letaklah Luke Skywalker kat situ. Kalau boleh aku nak start macam ni tau. Luke terjaga dari mimpi, lepas tu tengok Rey kat luar, tengah bagi lightsaber dia ambil. You know I have a very bad dream. 789 tu bad dream dia. Lepas tu aku suka. Ya, aku tengok. Yes. Lepas tu mana tolong kat belakang. Harrison Ford kata, Luke tidur ke? Yes. Pecah panggung. Yeah. Mimpi ke Luke? Nightmare bro. Lepas tu motion capture Leia. Engkau lagi. You want me to kiss you? Tolonglah. So aku terpaksa cakap lah, New Jedi Order ni aku tak berapa suka dan dia akan lead kepada benda yang I don't know, dia akan memusnahkan lagi franchise sebab benda tu tak kena dengan Star Wars punya branding in my opinion dengan dunia tau. Dia macam nak tunjukkan aku nak pergi sini. Dia Filoni dah buat macam ni yang orang suka. So the traction of the aura tak ada kat situ. Macam mana kau nak berkembang? Dia akan hancurkan lagi kan. Itu sajalah pendapat aku ni. I need to say what need to be said lah. Walaupun aku suka dia silly tapi she can be treated better lah. Please lah respect dia juga. Kesian dia lah. Adalah cantik. Cucu Palpatine. Kenapa aku buat macam ni? Arif bertanya, takkan sikit je Jedi yang dia train, mana yang lain? He never train anybody. He had a depression era. Lepas tu dia pergi duduk kat aktor tu forever, main dengan penguin apa. Aku macam minum susu hijau lah. That's what he did. He just went minum susu badan
Sebab in my opinion kalau nak cakap lah, I think sequel trilogy yang ada sekarang ni betul-betul nak menidakkan apa yang George Lucas nak buat. So yang buat ataupun dia nak bagi dia punya sendiri punya ni lah. So that's why you feel off bila Dave Filoni dengan John dia buat satu benda berdasarkan George Lucas punya era, yang buat Mandalorian, buat Ahsoka, yang epic je. Yang epic. So kau rasa macam it's different world. Sequel it will not lead like that. Kan sequel yang kita ada sekarang ni tak kena langsung dengan apa yang kat sini. Sebab tu aku more to that, the world between world tu akan reset semua benda ni. Because that's the only way yang aku rasa sesuai. Kan bagi aku siapa yang kata sequel tu okay, I tak tahu apa berlaku. It's okay lah for you guys in my opinion. Tapi bagi aku macam apa yang berlaku bagi aku tu BVS dulu. BVS bagus. Sekali apabila aku terpecah otak aku tu, no. Suck. Aku terus macam So in my opinion, we need to act lah. I don't think this celebration is actually good lah. Maybe a good brighter future for Dave and John punya staff. Tapi for Kathleen Kennedy, malap lah. Sebab you can see during the celebration, fan tak bersorak. Bila fan tak bersorak, maksudnya dia tak pengaruh. Sebab apa aku cakap macam tu, it's matter. Sebab kau bayangkan, sebelum masuk day 1 tu, you need to beratur 2 jam untuk masuk. Do you think fan bila masuk dalam tu nak beratur 2 jam, dia nak bersorak untuk kau, nak keluar lagi, nak cakap banyak-banyak. Tapi kalau ada fan yang beratur 2 jam masuk, lepas tu bersorak untuk kau, minat dia orang betul-betul minit. Itu je. Ada orang masuk nak tengok Tony Gira, ada orang nak tengok Cassian Andor nak support, but not Kathleen Kennedy. It will be proven in that. So in my opinion, yes, please lah. Star Wars celebration ni nampak macam benda yang sama kau nak buat, kau akan berguling. So yeah, Kathleen Kennedy, please lah, gundulah cara aman dengan geng-geng kau sekali. Maybe by Star Wars celebration Jepun, we will have some good news. Ike Permata dengan Kathleen Kennedy, Ike Permata. Kathleen, kita pergi bising-bising kat teh tarik minum jap. Kenapa dia pecah? I don't know, bro. Yeah. Alright, komen terakhir untuk malam ini, Amar bertanya ya. Jadi cerita New Jedi Order ni adalah 15 tahun selepas episod 9, di mana Grogu akan berumur 100 plus tahun. Adakah Grogu akan menjadi cikgu defense against the dark arts at the New Jedi Order? Apa pendapat kamu? Silakan. Cikgu defense against the dark arts setiap season bertukar Snapik. Itulah macam actually the fate of Grogu ni is something yang semua orang highly anticipate and teringin nak tengok in movies beyond episode 9 lah sebenarnya kan. So but in fact the way episode 9 tu ended kan, dia sebenarnya menimbulkan banyak persoalan tau. Sebab kalau okay, kita tahu Grogu has been trained in the Force. Andai kata dia destined untuk jadi macam master punya level ke by the time 15 years after episode 9. So 15 tahun je. Benda tu macam umur baik untuk spesies Gege Yoda ni pendek kan. So I would assume daripada episode 9 pun Grogu dah should be powerful enough untuk sampai kinda master level lah. But get this, masa the final duel antara Palpatine dengan Rey tu, yang Palpatine, I am all the Sith, satu Rey, and I am all the Jedi kan. Dia dengar suara-suara tu, tak ada suara Grogu, aku rasa dah mati. Suara Ahsoka pun ada. Sedih lah korang. Kau jangan. Mandalorian tak habis lagi ya. Takut Grogu didn't make it past this season pun. Mana aku tahu. Betul. Never say never. Macam itulah. Alright guys, so apakah harapan korang untuk Wan? Aku aku nak share satu benda lagi ya. Kalau just to solidify kenapa aku cakap benda ni penting lah, apa yang aku duk rant pasal KK ni. Kalau korang yang baru saja kenal aku dan juga baru saja komen dekat official Star Wars Malaysia fan club pasal aku bla-bla pasal KK lah, bising lah apa kan. Dia ada sebab kenapa CK semua tak komen, sebab diorang kenal aku macam mana dan aku pun kenal diorang macam mana. We all respect each other. Okay, aku dah share satu benda yang aku share pada Julai 2018 tau. Okay, ni Facebook post aku. Okay, apa yang aku share kat sini ialah di masa diorang umumkan yang Clone Wars disambung balik.
Diorang sama balik Clone Wars, diorang revive balik Clone Wars. Aku share balik. This is what our struggle lah. Pasal masa dia umumkan dulu Clone Wars being cancelled pada tahun 2012 dan 2013, Lucas Art punya studio di lay off kan. Dave Filoni diserap masuk tempat lain. Dave Filoni is really down tau. Dia betul-betul down. Kenapa? Benda yang aku dah bina dengan George Lucas ni secara dengan hati yang penuh apa semua, diorang tutup. Diorang tak nak sambung pasal Clone Wars langsung. They want their own kind of Star Wars thing, which is Kathleen Kennedy lah. Siapa lagi yang aku nak cakap? Diorang musnahkan benda yang kita suka, yang bagus. Munif, kau dah tahu Clone Wars kan? You know how Clone Wars work. Sebelum episod pun dah catch kau. So Kathleen Kennedy lah orang yang menjahannamkan mula-mula. Now on 20 July 2018, diorang bring back Clone Wars season 7. Now they know that they fucked up. So sekarang ni, bila kita orang kat bawah, korang nak cantas kita orang. Bila korang dah nak mampus, nak kena tendang, kau tarik balik kita orang. That is Kathleen Kennedy. Now I tell you all of you. Bukan ranting sebab apa, aku ranting sebab I care. Jadi semua lah cakap, but even calling them such a sexist. Ini semua apa yang Kathleen Kennedy buat, waktu fan just komen, kenapa macam ni? Tapi diorang panggil kita orang semua seksis. Panggil semua fan yang tak suka seksis. Sedangkan fan bagi satu benda yang argument yang bagus. Dekat Twitter, duk marah-marah orang. Sekarang ni, diorang jidat balik apa diorang cakap, dia dah ambil balik George Lucas punya stuff. So, you can see the sequel, the 7, 8, 9 are actually nak ceritakan perkara diorang sendiri tanpa ambil benda-benda Mandalorian dia tolak tepi. Ahsoka semua dia tolak tepi. Dia nak guna diorang punya agenda sendiri, cerita sendiri. But now, can you see John dengan Dave ambil balik benda-benda yang George Lucas buat yang matters, yang buatkan semua orang suka. Dan 7-8 film macam tak happy sangat. Even High Republic pun orang tak suka because Kathleen Kennedy punya buah tangan. Now you can see how it goes lah. Kan kat situ kau nampak the Clone Wars dia terpaksa tarik balik. Bukan tarik balik. Dia ketengahkan balik dan semua orang macam gila. So now you can see how Kathleen Kennedy punya buah tangan sebenarnya merosakkan Star Wars. Aku sebenarnya dah give up dengan Star Wars lah. Dia Clone Wars tu datang balik baru aku okey. Mandalorian masuk baru aku okey. Kau bayangkan tu baru aku. Bayangkan orang-orang lain pun decide tak nak dengan Star Wars. Duit mengalir tu pergi mana? Kalau aku yang sanggup belanja kawan-kawan aku, walaupun dengan masa aku sendiri suruh cakap pasal Star Wars macam ni, dan aku stop buat macam tu, kau rasa orang lain takkan buat macam tu ke? Aku memang tak suka sebab this is what I think that I need to be spoken. Kathleen Kennedy is the rotten core dalam ni yang korang kena buang supaya korang boleh move forward. So ini untuk orang tu, itulah dia kata post aku pasal Clone Wars tu yang betul-betul aku bengang, memang betul-betul marah terus kan. Ni daripada dia orang memang betul-betul bengang tau. Saya ada Facebook page lagi pasal dia nak save-safekan Clone Wars. So in my opinion, we tak boleh lah. Kathleen Kennedy memang kena keluar lah. Aku tak boleh nak berreconcile dengan dia lagi. Sebab apabila dia buat benda-benda macam ni, apa yang dia announce macam tu, memang tak reconcile lah. I still with my steadfast. From this Star Wars celebration, I will support John dengan Dave punya staff, tapi I will not support Kathleen Kennedy punya staff. Walaupun benda tu bagus, just to prove a point. Apa aku bet dia takkan bagus lah. I bet you dia takkan jadi bagus sebab agenda dia masuk ke. Itulah pada pendapat aku. Aduh, ni juga Itu Ahsoka daripada fan nasi lemak kita. Dia tak suka pasta, dia tak suka kentang, dia nak nasi lemak. Jap. Aku ada ambil dari akhir that. I would love to eat everything that they serve, but the server is Kathleen Kennedy, so fuck off. Fuck off. Kalau Dave ni nasi lemak pasta yang sama. Alhamdulillah Dave. Sedap ya. Itulah. Okay. Alright, nampaknya itu saja untuk malam ini guys. Terima kasih kepada para panelis kita. Itu Wan Muhammad, Kaki Star Wars kita. Alamak, mana ni? Okay, sorry. Wan Muhammad, Kaki Star Wars kita, dan juga Munif Malek, Kaki Kaiju kita. Join us dalam minggu ini, di mana hari Selasa nanti kita akan pergi gala premier Renfield, aku dengan Hadi dan juga Duan. Dan hari Rabu kita akan pergi ke Evil Dead Rise. Kita akan tonton pukul 11.45 directly after gala premier. Kita akan buat live stream review pendapat tentang Renfield dan juga Evil Dead Rise. Kemudian hari Khamis seperti biasa, Wan Muhammad, aku dan juga Darren daripada Star Wars Malaysia Fan Club akan membedah Mandalorian Season 3 Episode 7. Kemudian hari Ahad join the Anime Division di mana mereka bakal membedah season terbaru Demon Slayer.
Alright guys, so itu saja untuk malam ini guys. Terima kasih kerana sudi menonton. Nampaknya kita orang pun dah nak tidur ni. Kita 10 malam lagi. So thank you for watching guys. That's all for tonight. Majulah fandom untuk negara. Bye guys. Yeah, the force is strong in all of you. My granddaughter ni Palpatine. Kenapa nama dia Skywalker? Why? Macam mana kan? Lama Israel. Lagi Limited. ketika dia tak pecat ni, aku selagi tu kita tak